Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Kita kembali semula untuk saingan Malaysian Cub Prix 2022 pusingan ke-7. Kita masih lagi berada di sekitar Kuala Terengganu, atau lebih tepat adalah di Litar Permotoran Terengganu. Ini adalah pusingan ke-7. Di sini kita telah kembali lebih awal itu pada pusingan yang keempat, namun hari ini kita adalah hari yang kedua menuju perlombaan pusingan yang ke-7 selepas malam. Kita bermula dengan sesi latihan bebas dan juga kelayakan, dan saya masih lagi bersama dengan Daniel pada pagi ini. Litar Terengganu, Daniel. That's right, the technical, the dramatic circuit that we always have here in the PETRONAS Malaysian Cub Prix. And what a drama yesterday was. Lap records being broken throughout every category. And yeah, these are the deciding rounds of the 2022 season. I mean, we already expanded a bit on how certain riders in certain championships can either pull a good gap, or they could even lock out the championship already in this round itself. But it all comes down to race day. Anything can happen. Menariknya setakat ini, dan hari ini kita bermula dengan sesi warm up. Untuk kategori yang pertama CP125, yang mana di sebelah tengah hari barulah akan bermula dengan perlombaan bagi ke semua 7 kategori. Namun warm up, shootout, kita akan selesaikan juga sesi hit untuk kategori PETRONAS SPRINTA Pro Am Cup dan juga Super Pole untuk CP150. CP125A yang menggunakan tempoh masa untuk sesi warm up. Ini juga penting, Daniel, walaupun semalam mereka dah pun boleh kita katakan juga warm up, sesi latihan bebas, kelayakan, dan hari ini menuju tengah hari nanti adalah sangat-sangat penting pada pagi ini. Yeah, definitely. Warm up is one of the most crucial parts of every day for a rider and the team. Even though like you've had so many sessions throughout the weekend, warm-up is really where you can set your foots, find your bearings, and really understand the conditions for the rest of the day. But I did hear that you checked the weather forecast, and apparently 2 p.m. we're expecting rain. So that's going to be dramatic if that does arrive. But then again, we never know. It could all change as soon as lunchtime comes. But for now, here's Shafiq Rosli. We saw an onboard shot just now of Ahmad Syukran Aizat. Shafiq Rosli, who set a decent time, 52.1. Yesterday, for reference, we had the fastest time ever recorded, which was a 50.721. That was by Shafiq Rasul. Cuaca baik pada pagi ini. Cuaca sebegini lebih panas dibandingkan semalam. Semalam mendung bermula dari pagi sehinggalah lewat petang, baru lewat petang hujan. Namun ini adalah cuaca yang sangat baik untuk setiap pelumba. Ini pun kita tengok setiap pelumba bermula dengan begitu bertenaga, Daniel. Untuk semalam dalam CP125A dalam kelayakan, yang terpantas ialah Nur Hakim Muhammad Nur Hafizullah yang telah mencatatkan 50.937. Weather is really fair and really good weather for riding, and you can see already Hakim just taking it at the front. He's looking confident this weekend. I think he's really the force to be reckoned with. Ooh, we have a fall already. That's one of the pink riders. So that's either Saiful Ashari or yeah, not sure. Didn't get to see that, but for now we focus back up at the front. You can see the likes of Shafiq Rosli in this group. Idul Fitri apologies. A lot of names that surprised us yesterday. Those who performed, who were so-called underperforming previously. You know, it's been a very good day for a lot of the riders. Here's Faris Hafiz. Hafiz malam melakukan 51.373 dalam kedudukan kedua terpantas. Begitu juga di kedudukan ketiga Hafiz Arofah. Faris Hafiz doing a pretty spectacular job, second place in qualifying. So he'll be heading out to the shootout later on. And the shootout will be a very interesting one indeed, because we're going to have all these riders battling out. We have another rider out there. I think that's one of the AB Tech riders. Could be Abdul Fahim. And it is Abdul Fahim Abdul Basir. And out full of Faris Hafiz as he goes down the sort of back straight.
for the always tricky and always controversial chicane. We saw in round 4 so many talking points when it came to the last chicane, because it really is such a tight corner and everyone's battling to get that final run down to the line. Setakat ini dalam tempoh masa yang digunakan oleh setiap pelumba, permulaan pagi ini Nur Hakim, kemudian Faris Hafiz, Syafiq Rosli, Hafizal Rofa. Itu adalah 4 pelumba yang melakukan catatan masa 51 saat dalam lap terbaik mereka setakat ini. Namun catatan masa untuk sesi warm up bukannya penting, tapi kita ingin melihat itu ialah bagaimana mereka berada di track sebelum sesi shootout yang akan berlangsung, terutama yang babitkan Nur Hakim, Faris Hafiz, Hafizal Rofa, Syafiq Rosli dan juga Adil Fitri. 5 pelumba, 5 terpantas dalam kelayakan CP125A dan 5 lagi pelumba terpantas malam. Sesi kelayakan akan turun untuk perebutan grid 1 hingga 10. Here now is Hafizal Rofa just now that you saw. Didn't have a bad day at all. He was third fastest, but he'll be strutting it out with his teammate Shafiq Russell for the championship lead. Yeah, dead on points right now, and yeah, that makes it really interesting, especially when it involves teammates. Who's gonna push? Who's gonna shove? Will there be anyone that gives way? Now these 3 riders, Nur Hakim is in this group as well. Likes of Daniel Johan as well there. He's made his move up into the CP125 category this season. They're all just coasting on this lap. There's another gonna push again. But it is a warm-up. It's not particularly crucial to get the fastest time. It's just as long as your bike is running in the way that you would like it to for the race, and as long as you get your body warmed up, because they do have a shootout and then the race later on. Van Eyck just made a few places up. He's up into 5th. Baik, kalau cuaca sebegini sehingga petang, Daniel, pasti perlumbaan lebih menarik di pusingan ke-7 ini. Sebagaimana Daniel kongsikan awal tadi, kita tahu semalam banyak catatan masa yang diperbaharui. Jadi di sini kalaulah keadaan ini terus berlaku, perlumbaan sebenarnya nanti adalah cukup mendebarkan. Yeah, it'll be exciting to see what happens if the weather stays this way. But then again, yesterday's weather was ideal for riding, ideal for making times, because it was dry, but it wasn't hot, it wasn't sunny. It's just nice. Track temperature wasn't overheating, which means the tires don't overheat. And that's why these riders are just able to push that much further, that much more. And yeah, it was really great to see all these times being broken. But now, interesting thing I want to point out actually is Alif Ashraf Tahiruddin. So for those who don't know, Alif Ashraf has been riding as a privateer. He doesn't have a team as per se, and it's all done by him and his father. And for him to be right now 11th with only 1.6 seconds off Hafizal Rofa's time, to me that's really impressive. To be a privateer, being able to tussle timing with one of the biggest and best teams that we have in the PETRONAS Cub Prix, that's truly impressive. Checkered flag is out, and this will conclude the CP125A warm-up, and we'll have the results up on your screen shortly.
The results for the CB125A warm-up: in first place is Shafiq Rosli, second Hafiz Arofa, third Fariz Hafiz, fourth Muhammad Nur Hakim, fifth Irfan Haikal, sixth Idlan Hakimi, seventh Idil Fitri Mahadi, eighth is Alif Ashraf, ninth is Ahmad Shukran Aizan, 10th is Daniel Johan, 11th is Amirul Arif Musa, 12th is Saiful Azhari, 13th Shazul Naim, 14th Afiki Supad, 15th is Abdul Fahim, and 16th is Awal Muhammad Al Fikri. We will head for a quick break and we'll be back after a short few messages. Nama saya Lok Chong Yam. Pasukan lama saya lama pasukan ini Amisu Honda Yam Racing. Sangat 11 tahun dah. 12 kot. Pasal saya lama Lok Chong Yam. Saya ambil nick Yam yang nama baru racing lah. Ini satu pasukan mekanik sama Abang Jack Boy. Dia mayak ajak sama rider. Ada satu plan lah. Safety yang penting. Dia pasal WIRA, budak-budak semua kita kena ajak, bukan untuk bawa motor aja. Disiplin yang penting. Yang lain-lain lah belajar lambat sikit, tapi sekarang ujung nampak sudah okey. Setiap tahun kena ada baru punya rider pasal WIRA mah, yang umur 17 bawah 17. Setiap tahun mesti ada baru punya rider. Tengoklah performance ada, tengoklah ada luck lah.
Baiklah, sesi seterusnya. Sesi yang kedua pagi ini tetap dalam kategori CP125. Namun ini adalah warm up bagi CP125B membabitkan 15 pelumba. 15 pelumba ini juga semalam mereka telah pun mengharungi dari bermula dengan sesi latihan bebas, kemudian sesi kelayakan, dan kita telah mengetahui kedudukan catatan masa yang dilakukan. 5 pelumba terpantas dalam kumpulan B ini tu Syafir Rasul, Firdaus Hamdan, Alif Daniel, Haziq Hamdan dan juga Afizi Supan. Namun kesemua ini tetap akan kembali untuk perlumbaan nanti di pusingan yang ke-7. Yeah, Earth Farhan didn't have a bad day, especially knowing that he was riding in conditions of still being injured. He hasn't recovered from his knee injury back in Jumpul. So to come back here and perform quite well. I mean, he was in sixth position, only 0.8 seconds from the top. That's a very, very strong performance from him. Can only imagine the pain that he's going through right now. Tetap bersemangat untuk meneruskan saingan di Kejuaraan Terengganu ini di pusingan yang ke-7. 14 yang berada di depan itu Adik Rosli semalam dengan 51.888 san untuk berada di kedudukan 9. It wasn't the best of days for Adib Rosli. I mean, he is a champion. We know that he's capable of much more, but it just hasn't been really right for him this season. It's been a tough one for him. But we all know that he can pull a surprise. He's a very well-experienced rider. Ooh, a bit of a wobble there from him. We saw that a few times going into turn 1. The front tends to be a little bit wild on the entry of turn 1. So it is a bit of a challenge, but these riders are more than well capable to handle these situations. Six and a half minutes remain in this CP125B warm-up. Right after this, we will have the CP150 warm-up as well. So that'll be the combination of the top 24 from yesterday's sessions of A and B will be combined today. After that, we'll have the AEON Credit Series Yamaha MBX Challenge warm-up, and then we'll have the WIRA
KBS shootouts. Now there's like Firdaus Hamdan. Firdaus Hamdan still amazes me, the fact that he broke his collarbone and he got straight back onto the bike in Sepang, and he's back here again. And in Sepang as well, it was an exceptional performance from Firdaus Hamdan to be able to not just qualify at the top, but fight in the front group all the way till the end. Absolutely stellar job. Here he is now, battling through the pain in Terengganu. So he comes across 52.5, so him and his brother both third and fourth. Haziq is third, Firdaus is fourth. 52.036 from Haziq and 52.461 from Firdaus Hamdan. Cuaca baik pada pagi ni, Daniel. Cerah, panas. It's what we expect when we come to Terengganu. You know, this is beach weather. Ialah sebagaimana kita perhatikan pada awal tadi, untuk fokus kalau ikutkan sebelah petang nanti akan hujan, namun kita akan menanti. Yang paling penting, setiap pelumba perlu menikmati keadaan trek pada pagi ini. Oh, ada sesuatu yang tak kena daripada Haziq Hamdan, jenteranya mungkin. It's a bit concerning that Haziq, it looks like his foot slipped, and sometimes there can be that oil transferred onto your foot pegs. It looks like he's fine, maybe just a small error that he made just now, so he's back on. Of course, the reason why I say the worry of oil getting to your foot pegs is we do not want a bike leaking. But it looks like it's all fine for Haziq. It's a bit of an error there. And he continues on. Here is Adib Rosli, a name which we are very, very familiar with in the Cub Prix Championship. He went out for a while, came back in, so this is his first flying lap from going back to the pit. I was about to say he's doing a bit better, he's in 8th, but he's just dropped back down to 9th now. He's done a 52.711. Fastest time so far is from Afizi Supan. So Afizi Supan is doing a great job on the GRT Tech 2 racing team bike. So GRT Tech 2, they joined us about midway in the season, and yeah, they're doing a great job. Afizi right now up into first, 51.107. That's faster than his time yesterday. Yesterday he did a 51.5. Here we follow Adib Rosli. Adib goes up into third, so looking a bit better now for Adib. It's more or less the same time that he did in qualifying. Okey, 2 minit 50 saat lagi. Kedudukan setiap pelumba dalam kedudukan yang baik setakat ini. Mereka masih lagi berada di Litar menggunakan tempoh masa sepenuhnya ini. Afizi Supan dengan 51.107. Ada 4 pelumba yang lakukan 51 pada pagi ini, iaitu Afizi, Alif Daniel, Adib Rosli, Abdullah Khoyum, Arif Farhan ketika ini. Arif Farhan dalam kedudukan ke-12, agak ke belakang sikit dengan 53.714 terpantas yang dia lakukan ketika di lap yang kedua tadi. So Afizi Supan now, he's on screen for the GRT Tech racing team, 51.107. So that's a really good time, and yeah, I mean, the improvements that we're seeing from Afizi and the GRT team, if this pattern continues, they are really going to be a top contender, because they will be, Afizi and the GRT team will be in the shootouts later on. So this will be very interesting. Minutes left in the CP125B warm-up. So far, no changes in terms of timing. Everyone's still about the same where they were a couple of laps ago. So this is very interesting as we go into the shootout later on. But Afizi Supan in the CP125B group has really gapped himself
He's in first and ahead by 0.5 seconds from second of Alif Daniel. Here, as always, you see Firdaus Hamdan and Haziq Hamdan together, but Abdullah Qayyum, he's sandwiched between these two orange bikes. 0.7 seconds off the top is Abdullah Qayyum, he's in third. What a nice clean maneuver that was actually from Abdullah Qayyum. He just walked past almost from next to Firdaus Hamdan. 30 seconds left in this session. And we're following these three riders still. It's Abdullah Qayyum, followed by Firdaus Hamdan, followed by Haziq Hamdan. And they might just make it across the line for another lap. Here they come onto the so-called mini back straight. Crucial point always in the race later on will be over here. Through the chicane and down to the line. Let's see if there's any shifts in position. And no, still they were lapping in the 53, so not exactly the fastest time that we've seen from any of them. My checker flag is up. The riders will conclude the session, take the checker flag. I believe that's Afizi Supa that just came in frame there. We'll follow these three riders. Haziq now is right behind Abdullah Qayyum. Looks like Firdaus Hamdan is just dropping like a stone through water. Yeah, Firdaus, something's not right there. You can see that he's just looking down at his bike. Abdullah Qayyum is backed away from this. And Haziq, he continues. For these three riders to take the checker flag, and we will have the conclusion of the CP125B warm-up, and we'll have the results up on your screens shortly. Ialah catatan masa yang dilakukan ataupun kedudukan bagi sesi warm-up bagi CP125B pada sebelah pagi ini.
Baik, selamat pagi semua yang masih lagi bersama dengan kami. Terima kasih yang tiba di sekitar Litar Permotoran Terengganu. Terima kasih juga kepada anda kerana terus memeriahkan suasana perlombaan Malaysian Cub Prix Pusingan ke-7. Dan anda boleh terus datang beramai-ramai menuju pada sebelah petang nanti untuk perlombaan yang akan berlangsung membabitkan ke semua kategori, 7 kategori. Dan pada penonton yang hadir di sini, anda juga boleh memenangi hadiah yang cukup istimewa, terutamanya hadiah utama bagi cabutan bertuah, iaitu motosikal YAMAHA 15 atau Y suku. Cara-cara anda boleh membeli happy bag dan anda perlu nantikan cabutan bertuah yang akan diadakan selepas perlombaan tamat di sebelah petang nanti. Kepada anda penonton di Facebook, terus bersama dengan kami kerana kami mahu berikan hadiah istimewa, iaitu tiket Cub Prix ataupun Malaysian GP yang akan berlangsung pada Oktober nanti. Itu cara-caranya anda perlu menonton pada jam 2 petang nanti secara langsung di Facebook. Kita akan naikkan soalan di ruang komen. Anda boleh jawab dan sekiranya bertuah dan bernasib baik, kita akan berikan 5 tiket percuma kepada anda. Dan sekarang ini kita kembali ke Litar untuk menyaksikan sesi warm up seterusnya, iaitu bagi kategori CP150 yang membabitkan 24 pelumba yang berada di Litar. He's getting a good onboard shot now of Ahmad Afif Amran, rider number 50. Name that we're very familiar with, especially when it comes to Terengganu. Already a good time from him, 49.239, but Khairul Ikhwan Ajiz is just beating him to it at 49.0. And all the times are just dropping as we speak. 48.7 already in the morning session for Azra Hakim Anwar. On board bersama dengan Helmi Azman. Helmi Azman pagi ini bermula dengan begitu bersemangat dengan 48+951 untuk berada di belakang Azroy. Semalam dia kalau ikutkan dalam sesi kelayakan, sesi latihan bebas semalam dalam kelompok ataupun CP150B, termasuk bersama dengan Azroy dan juga Kasma. Pagi ini kita perhatikan setiap pelumba sudah bermula dengan begitu baik. Masing-masing mahu mencatatkan masa sebagaimana saya, masa tak penting sangat, tapi mereka mahukan keserasian berada di track menuju Super Pole bagi yang layak dan juga menuju perlumbaan nanti. Helmi doing a really good job yesterday. Third fastest in the B group, 48.241. That's not only what was better than the lap record time, but it is top 3. Although Kasma Daniel, 48.112 from him. There he is, Kasma on screen now. Absolutely amazing time that he pulled. It was almost looking like he was going to make a 47, but for now the lap record remains 48.112. Kasma dalam sesi latihan bebas malam, Daniel, dia belum lagi keluar ataupun menunjukkan sepenuhnya. Namun ketika kelayakan, seolah-olah Kasma memberikan gambaran, memberikan amaran bahawa dia akan terus mencabar lain-lain pelumba, terutamanya pelumba-pelumba yang sedang mendahului keseluruhan pelumba di Litar Terengganu ini. Kasma really, he saved the best for last, and you know, he just showed his strides right when it mattered, which was qualifying. It looks like everyone else as well has improved quite a bit. Khairul Ikhwan Ajiz as well, he's just done a 48.6 so far. It's his best time. Comparison to yesterday, he's doing a 48.7. So really good improvements all across the board right now. Here's Azra Hakim Anwar, he's in 4th for this warm-up, 48.6. So the time seems to have dropped compared to last round. Everyone's lapping much faster. That's why we saw lap records being broken yesterday. Everyone's just getting more used to the circuit, especially that this is the second time in the season that we've come to Terengganu. Everyone's just understanding the track a bit more, get a setup for the team as well. It makes it easier having a base already this season. Yep. Itu jelas berbeza dari pusingan yang keempat. Kali pertama kita hadir di sini. Di pusingan ke-7 menuju perlombaan nanti pasakan lebih menarik. Kita harapkan cuaca baik, cuaca kering, kekal, terutamanya di track. Itu yang kita mahukan untuk menyaksikan perlombaan yang lebih
mendebarkan, terutama dalam kategori perdana CP150. Azroy dalam kedudukan ketiga ini sudah pun melepasi 6 lap bagi sesi warm up. Dia masih lagi mendahului menerusi jangkaan masa, dan di sini juga memberikan ramai pelumba, termasuk Nazirul Izzat. Nazirul Izzat semalam dalam kedudukan 4, dia juga akan beraksi dalam Super Bowl tengah hari nanti. Kalau dalam kumpulan B ini CP150 semalam, Kasma Adena, Azroy, Helmi Azman, Nazirul Izzat dan juga Muzakir Muhammad. 5 pelumba terpantas dalam CP150B dalam kelayakan semalam. Azroy's done a good job already, a 48.3 from him. So that's nearly equaling what he did in practice, nearly equaling what he did in qualifying as well. Qualifying did a 48.2. Azroy's just got 48.199 in warm-up. 199. Semalam Kasma lakukan 48+112. Azroy 48.214. Bermaksud hari ini dia dilihat dalam keadaan yang baik menuju Super Bowl, menuju perlombaan. That's Azroy's fastest time ever that he's lapped in Terengganu, and really, wheel to wheel there between those two riders, Hadzik and Shahrul Ezwan. My goodness, I was really close over there. I think you can't define wheel to wheel better than what we just witnessed there. Akid's moved up quite a few places. He's up into 7th. 48.6 for Akid Aziz. Yesterday he was lapping in the 49.1s. So a 48.6, better improvement from Akid right now. Yeah, this is going to be interesting in the race, because between 2nd down to 13th, the gap is 0.4 seconds. Ikhwan Aziz semalam 48.749 dan masih lakukan ketika kelayakan. Dia dalam CP150A dalam kedudukan yang ke-6. Jadi pagi ini kita nampak Khairul Ikhwan juga dalam kedudukan nampak agresif pagi ini untuk Khairul Ikhwan Aziz. Yeah, we know that Khairul Ikhwan is a very aggressive rider. He's never trying to settle for less. And he's looking really good this morning, a 48.6 so far. And I think he's going to definitely contest for the podium positions. But it is tough in Terengganu. It's going to be a 20-lap race, so it's not a short race distance at all. More or less about 18 minutes of racing in total. It's going to be hot, fury, and fast, and it all matters who's got the best fitness, who's got the best consistency. And here's Helmi Azman now, coming up the rear of this trio. Helmi exceptional, 48.210. That's again faster than what he did yesterday. The Honda's looking very, very good this morning. I'm just wondering what it is that the team have found for Helmi, because Helmi prior to this round has been struggling. It wasn't the easiest seasons for Helmi, but come into Terengganu round 7 and Helmi's just blitzing the pack. He's doing an amazing job. It's more like what we've become used to seeing of Helmi. This is the 2020 Helmi that we've seen. Yes. Itu yang buat kita tak sabar untuk menyaksikan perlombaan nanti. Checker flag is out and the riders will conclude this session. We're just waiting to see if there's any more riders that shift up any positions. But by the looks of it, everything remains more or less the same as they were in the last lap.
There was just an incident over there with Helmi Azman. We're seeing the replay now. I think he hit the chicane. Yeah, there we go. And he just went wide, couldn't get it stopped. Oh, that's gonna sting for a while. But it looks like he did manage to slow down quite a bit. Yeah, there you can see he was getting up there. So yeah, that's definitely gonna rattle his bones. But by the looks of it, Helmi got up, so that's a good sign so far. For now, these are the results for the CP 150 warm-up. Azrar Hakim Anwar first. Second is Helmi Azman, so that's a Honda 1-2. Third is Afif Amran, Kasma Daniel in fourth. Haziq Faris fifth. Sixth is Muzakir Muhammad. Seventh, Nazirul Izzat. Eighth is Khairul Ikwan Ajiz. Ninth, Izam Ikmal. 10th, Akid Aziz. 11th, Tengku Amirul. 12th, Izzat Zaidi. 13th, Faiz Zekri. 14th is Ayman Tahiruddin. 15th, Sharul Izwan. 16th, Iqbal Amri. 17th, Khairi Ashraf. 18th, Afizat Supa. 19th, Muhammad Razaiman. 20th, Sharul Shazraz. 21st, Shafiq Ezarik. 22nd, Ashraf Daniel. 23rd, Muhammad Ramdan Rosli. And 24th is Muhammad Amir Rossi Amiri.
Baik, kita kembali untuk teruskan aksi, teruskan sesi di sebelah pagi ini untuk sesi warm up, masih lagi warm up. Yang mana untuk kategori berikutnya membabitkan kesemua pelumba, ada 24 pelumba dalam AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge. Semalam untuk kategori itu setiap pelumba ni telah pun melalui proses fasa sesi latihan bebas dan juga kelayakan. Tsunami seperti biasa, kita akan terus menyaksikan aksinya semalam juga Daniel dalam sesi kelayakan. Dia begitu tenang. Untuk catatan masa tu cukup berbeza, jurang yang besar dah dibandingkan dengan pesaingnya. Aras semalam melakukan 56 plus 9, 51, perbezaan 1.595 saat. Untuk kedudukan yang kedua iaitu Fadil Farouk semalam dengan 58.546. Hari ini kita akan saksikan lagi persembahan aksi Aras Tsunami yang dijangka akan terus dia menguasai pusingan yang ketujuh ini. Seven minutes remaining now for the AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge warm-up session. And yes, Aras Tsunami definitely the star name currently, the star in the making. Absolutely unbelievable. 56.951, a new lap record set by him. You can see there, dark clouds looming. Looks like they are on their way here, but for now it is fair weather. We have sun shining down at the Terengganu circuit. Apologies. Tangkap lepas ini ni. Yeah, that's I was already thinking about the next run. Awal dia nak pergi. Because I was looking at Aras Tsunami's name and I was just wondering whether he's going to close it here or in Tangkat. So things got confused in my head, but sebab Daniel sentiasa buat perkiraan untuk setiap kategori kerana kategori ini cukup besar jurangnya membabitkan Aras Tsunami. Namun sebagaimana sering saya katakan, di sebelah pagi ini kita akan terus menikmati cuaca yang baik, keadaan track yang baik, dan pastinya pelumba juga dalam keadaan yang terbaik. Dan juga kepada anda yang menonton di Facebook, terima kasih sekali lagi. Dan juga yang datang di sekitar Litar Permotoran Terengganu, terima kasih banyak-banyak kerana terus menyokong Malaysian Cub Prix untuk pusingan yang ketujuh. Banyak menarik menanti anda, dan begitu juga dengan persembahan setiap pelumba yang pasti akan menjanjikan perlumbaan sengit dan menarik daripada petang nanti. I mean, I'm just looking at the timing list from qualifying yesterday, and I just can't get over the fact that Aras Tsunami was 1.5 seconds ahead from Fazil Farouk in second, and against the rest, 2.5 seconds plus 3 seconds. It's unbelievable, his dominance in this category, and I can't wait to see what he does next season. I don't know where he's going. We have no idea where he's headed after this, but him and Adi Putra Soekarno, I'm calling it the next generation of stars in motorcycle racing. Jadi bakat mereka perlu diangkat untuk kategori yang lebih tinggi. Kita tengok pada pagi ini pun dalam sesi warm up, kita boleh perhatikan setiap pelumba yang masih lagi dalam keadaan mencari-cari catatan masa. Namun Aras dalam 3 lap yang pertama ini sudah melakukan 58.779. Dia sebenarnya berada dalam kelas tersendiri untuk kategori NVX Challenge ini. Ini adalah Fakrul Zakwan. Fakrul Zakwan semalam dalam kedudukan 4 terpantas dengan 59.816, dan pagi ini dia dengan 1 minit 01.084 saat. Yeah, Aras Tsunami just done a 58.779. 2 seconds faster than anyone else in this session so far. Okay, now it's gone out to 1.5. Muhammad Marzuki has gone up into second with a 1 minute .296. So just 4 minutes remain in this AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge warm-up session. There we're having a look at Muhammad Marzuki. Muhammad Marzuki yesterday didn't have the greatest of sessions. He was all the way down in 9th. It's 9th place with a 1 minute .248. So more or less replicating what he did in qualifying yesterday. For now, he's up in second. Here now, 3 minutes left in the AEON Credit Service Yamaha NVX warm-up challenge, and we're just following Muhammad Marzuki still.
as he comes across the line now. Let's see what he does. It's a 1 minute .284, so a bit of an improvement there for him. Tsunami, he's taking a bit of a breather in this session. He's just done another 1 minute .4. So now particularly pushing is Tsunami. Now looking at these four riders. Ooh, nearly elbow to elbow there between Redzwan Irfan and Nazran Rifki. Front of the pair of them is Hatik Taufik. So make their way through 3 and 4 to 5, 6. And there is Tsunami, rider number 3. Looking very calm and leisurely, not really pushing it by the looks of it. Just having a look around. Behind it there, number 7. That's the likes of Fakro Zakwan. So the name to look out for besides Tsunami in regard to the championship is Ahmad Shakir Abdullah. So Ahmad Shakir currently he finds himself in 11th, so 102.497. It's not exactly where he wants to be in terms of charging back for the championship for the Hope. Ialah Tsunami yang sedang kita perhatikan, dia tenang saja setakat ini. Tidak menunjukkan persembahan yang sebenar. Kalau kita perhatikan yang terbaik sekali dalam lap yang ketiga tadi dia lakukan 58.779. Namun sesi warm up ini tenang-tenang saja untuk NVX Challenge. Persaingan keseluruhan juga adalah semakin terarah kepada arah Tsunami. Kita banyak kongsikan semalam juga bagaimana kedudukan persaingan untuk kategori ini. Aras meninggalkan jauh pencabarnya di kedudukan yang kedua. Kalau ikutkan sekarang inilah Shakir Abdullah di kedudukan yang kedua dengan 78, manakala Arash mengumpul 133 mata. Yeah, so looking at the point system for Tsunami, so it's going to be a difficult one because you know Ahmad Shakir is no pushover. He's a decent rider as well, but for Tsunami to lock out the championship in this round, he needs to finish first, and Ahmad Shakir has to finish either 11th or 12th. Then the championship will be decided in this round, but that's all to be decided later on. But for now, that's what we're looking at. For now, Tsunami still at the front, 58.779 as his fastest time in this session. Yeah, the amazing thing is how Tsunami can just play with the mind. He's done a 56.951 yesterday, and today it's like he just decided, look, I'm just gonna do 58 in the warm-up. Not gonna do too much. Check flag is out. These riders on screen will conclude their session as they cross the line. But it looks like no one improves from this group here. Hezrik Shah is in this group as well. Fadrin Iskandar, he moves up into 7th. For now, we just wait for the rest of the riders behind this group to cross the checker flag. We will have the conclusion of the AEON Credit Series Yamaha NVX Challenge warm-up session. We'll have the results up on your screen shortly. So these are the results up on your screen for the AEON Credit Series Yamaha NVX Challenge warm-up session.
Assalamualaikum guys, selamat datang ke Malaysian Cub Prix. Macam biasa, jalan-jalan kapcai. Tapi kali ni kita lain sikit. Sebab biasanya Nasha bawa korang pergi makan-makan, menggemukkan badan, lepas tu bawa jalan-jalan. Tapi kali ni, kita nak pergi salah satu kedai dealer arcade yang berada di Sungai Buloh. Nama kedai ni 66 Speed Bike. Dekat sini, dengan cerita, dia dah jadi dealer arcade hampir 10 tahun. 8 ke 9 tahun macam tu. So, kita dah sampai kat sini, kita nak tanya pengalaman, kita nak bual sikit and apa istimewanya ada dekat kedai ni. So, let's go guys, ikut saya masuk dalam. Nama saya Ahmad Khan. Okey, saya adalah pemilik bengkel 66 Speed Bike. Yang mana bengkel kami telah berusia hampir 8 tahun dah. Kita mainly dekat sini, kedai kami adalah menyediakan perkhidmatan membaik pulih kenderaan motosikal berkuasa tinggi atas daripada 250cc. Tapi kami layan juga motor-motor kapcai Y15 ke RS ke dan sebagainya. Pada tahun 2016, saya try masuk MSBK. Time tu dia tak panggil MSBK, dia panggil ke Malaysia Superbike Series. Saya try. Kita try masuk 2 round time tu. Saya masuk and then saya dapat first round saya dapat nombor 3, second round saya dapat nombor 2. And then saya time tu pula bekerja di luar. So kita tak dapat nak meneruskan round yang seterusnya. 2018 kita try the whole season. Tahun 2018 saya masuk the whole season. Time tu dia dah rebranding kepada MSBK. Saya masuk the whole season and then alhamdulillah kita dapatlah overall champion untuk Super Stock D. Okey, bila kita cerita perlumbaan kita memerlukan barang-barang yang mana berprestis ataupun mempunyai kualiti yang tinggi ya. Kita tak naklah tengah-tengah race rantai putus, kita tak naklah tengah-tengah race kita ada isu dengan power delivery kepada tayar kita kan. Pada masa tu arcade approach. Memang saya adalah dealer arcade sebenarnya. Memang kita bawa produk arcade daripada hari pertama saya berniaga. Kita memang menggunakan arcade and then arcade approach dia cakap okey kita akan sponsor awak, kita akan bagi set rantai. Saya menggunakan set rantai GWX tak silap saya. Saya gunakan GWX yang mana high end untuk perlumbaan lah. So kita pakai rantai 520 yang mana menggunakan untuk yang perlumbaan special. Saya pakai untuk race, alhamdulillah tak pernah putus. Arcade ni dia ada beberapa produk range. Dia ada harga yang rendah, yang mana material dia berbeza dengan harga yang tinggi dan material dia pun berbeza of course. Tetapi dia ada juga range yang mana kita pakaikan untuk customer, harga dia berpatutan dan juga dia tahan lama. Dia orang ada O-ring, dia ada X-ring, sekarang ni dah ada Z-ring, dah ada W-ring, macam-macam ring lah. So daripada segi ketahanan, produk arcade yang kita jual pada customer ni boleh dikatakan antara yang terbaik bagi saya. Buat masa ni antara yang terbaik sebab produk dia tahan lama, lepas tu dia tak mudah kendur. Itu yang paling penting. Tak adalah kena adjust setiap bulan rantai dia apa sebagainya kan. So dia berbaloi lah bagi saya. Produk ni dia ada produk yang berbaloi untuk customer. Sprocket biasa dia kalau yang besi tu tahan lama. Kalau set sprocket rantai boleh tahan, kalau kegunaan biasa 30,000, 40,000 km boleh tahan. Tapi bila kita cerita sprocket yang macam ni kan, dia pakai alloy ke apa sebagainya yang warna-warni ni kan, memang cantik mata tengok jalan depan mata, cantik je kan. Tapi 2 kali 3 kali lumba dah habis haus lah, pecah patah gigi dia kan. So kita kena tengok dia produk dia memang dia ada macam-macam colour sebenarnya. Kami 66 Speed Bike berada di Bandar Baru Sungai Buloh. Exact alamat kami adalah lot 525 Jalan Perusahaan 3 Bandar Baru Sungai Buloh. Boleh Google kami 66 Speed Bike, insya-Allah jumpa dan sampai. Guys, korang dah dengar kan tadi apa abang tu cerita kebaikan, kelebihan rantai sprocket daripada arcade ni. Memang terbukti di Litar Lumba 8 tahun tau guys. Abang tu pakai rantai ni. So, banyak perkongsian yang korang dapat yang berguna. So, sampai di sini saja untuk episod kali ni. Yang penting jangan lupa like, komen, tekan button loceng. Kita jumpa lagi next episod dekat mana pula. Bye.
Selepas sesi warm up ini kita adalah terarah kepada WIRA KBS shootout yang pertama. Ini adalah perebutan untuk grid 21 hingga 24, yang mana 4 pelumba yang akan menempatkan 4 grid ni 21 hingga 24. Ada 6 pelumba yang terbabit untuk shootout yang pertama ini, yang membabitkan Zakwan Anas, Raja Nazrin, Muhammad Nur Haikal, Muhammad Lokman, Muhammad Faiz Harul Azmi dan Muhammad Irfan Adnan. Oh, looks like a heartbreak for Muhammad Lokman Nur Hakim Wazi. He crashed out there. I think that's at turn 1. Looks like he's not going to be making it back out on track for the WIRA KBS shootout. Oh, apologies. We just got the news that it wasn't a crash. So it seems that there's an issue with this bike. So that's that's really, really unfortunate then for the young rider. I mean, the last thing you want is in an important session like the shootout to have a technical error. That's heartbreak for him. But nevertheless, we continue on with Zakwan Anas from the Azan Shah 25 Academy Racing Team. Ini ialah Muhammad Faiz Harul Azmi. Setakat ini dengan 55.141, dia kalau berdasarkan catatan masa setakat ini dia di belakang Raja Nazrin. Zakwan Anas, Muhammad Nur Haikal dan juga Irfan yang belum lagi. Kita perhatikan berapa catatan masa yang dilakukan. Di belakangnya itu ialah Muhammad Nur Haikal. Dan ini ialah Muhammad Faiz Harul Azmi. Lap yang terbaru ini dia semakin pantas, semakin laju dengan 54.656. Lebih baik yang ditampilkan dari lap yang pertama sehingga lap yang ketiga tadi yang ditampilkan oleh Muhammad Faiz Harul Azmi. Dan sekarang ini kita bersama dengan Raja Nazrin pula. Raja Nazrin, ya, pada awal 2 lap awal dia mendahului, namun sebagaimana saya kongsikan itu Faiz apabila dia membaiki catatan masanya 54.656. Raja Nazrin di kedudukan yang kedua dengan 55.046 di lap yang ketiga tadi. Yeah, Raja Nazrin yesterday he was doing the 57.155 because he only did 1 lap, so 54.762 looking much more like it for him. Here we're looking at Muhammad Nur Haikal, 57.274 for him so far. Muhammad Nur Haikal yesterday only completing 4 laps in the qualifying session, did a 57.489. So improvements for Muhammad Nur Haikal here today. And also Faiz Harul Azmi, who leads the WIRA KBS shootout 1. Raja Nazrin now goes 53.761. That's a really good time because I would have put him 6th fastest in the WIRA KBSA. So looking much better for Raja Nazrin right now. Just 4 minutes remain now in this WIRA KBS shootout. We'll have about 4 laps in this session remaining, perhaps 5, for these riders to battle out for the top spots in this 6-rider shootout. Irfan Adnan as well, actually, he hasn't come up for the shootout session. Yesterday he only completed 5 laps, which is not a bad amount, but he only managed a 58, so perhaps bike issues for Irfan Adnan. Here comes Zakwan Anas. Zakwan Anas still holding up in 4th place. The 57.445 is his best lap. That was on the last lap he's completed, so let's see whether he improves on this one.
Rider number 15 from the Azan Shah 25 Academy Racing Team. Teammate to Afiq Hamdan. Comes across the line now, Zakwan Anas. It's a 57.1, so it's an improvement for Zakwan Anas, but he still remains in 4th. Ialah Faiz Sarul Azmi yang masih kekal di belakang Faiz tadi pada awal. Dia ada seketika mendahului, namun Raja Nazrin, sebaik Raja Nazrin memperbaiki catatan masanya, dia kini berada di belakang Raja Nazrin menerusi catatan masa yang dilakukan. Faiz yang terbaik setakat ini dengan 53.969 yang baru saja dilakukan di lap yang ke-7, namun ini satu lagi lap yang akan dia lepasi untuk lap yang ke-8, membaki tempoh masa 2 minit. Kedudukan Seleko 45, ini Seleko 6. Hanya bersorangan kerana dalam sesi ini hanya memberikan 6 pelumba. Seleko terakhir untuk satu lagi lap buat Faiz Hairul Azmi untuk melihat catatan masa yang dilakukan. Lebih baik kalau kita perhatikan, dia memperbaiki dengan 53.877 di lap yang ke-8 tadi, namun masih kekal berada di belakang Raja Nazri dengan perbezaan 0.116 saat. Muhammad Nur Haikal just come across with a 56.4. Just tend to, he's getting all over the place. He made a near mistake in the last chicane, and then again at the exit of turn 1, so a bit unsettled is Muhammad Nur Haikal. He's trying to push for a better time. He comes now into 5 and 6. Into 7 and 8, and looking not as dramatic as just now, but looking like this could be a good time coming from him. Going to the bumps, all good through there. Yukai comes down the back straight, shall we call it, into the chicane. He comes across the line. Let's see whether it's an improvement for Muhammad Nur Haikal. Comes across with a 56.7. So again, not as fast as we've seen him do. Faiz Hairul Azmi, dear moment there for Nur Haikal, but Faiz Hairul Azmi's lap time, the previous one, has just been deleted for exceeding track limits. So checker flag is out, and we're looking. Faiz Hairul Azmi really nearly clipping the airbag there. Looking at Faiz Hairul Azmi and Raja Nazrin, this will be their final lap that they complete, and they come across the line now. Let's see if there's any shifts in position, any improvements. And by the looks of it, Raja Nazrin, 53.628 for him. Faiz Hairul Azmi, 53.889. So both improving, but both remaining 1st and 2nd respectively. And there you go. There's Zakwan Anas. And he's gone down there. I think that's... looks almost like turn 1, but can't really tell. But he will conclude the session in 4th place. Muhammad Nur Haikal comes across as well. He's done 56.5 on that lap. His fastest at 56.3. The only 4 riders completing the WIRA KBS shootout. 1, Irfan Adina and Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi, both not setting a time. This is how it looks like on your screens right now. Stay tuned, because right after this, we will have the WIRA KBS shootout 2 that determines the top 10 positions. The top 5 from Group A and the top 5 from Group B. We'll tussle it out in a 10-minute shootout session for the starting grid later on this afternoon.
Baik, kita kembali untuk sesi berikutnya. Ini adalah sesi shootout yang kedua, babitkan kategori yang sama, WIRA KBS. Ini ada 10 pelumba. 10 pelumba ini adalah 5 yang terpantas dalam kumpulan A semalam dalam sesi kelayakan dan 5 terpantas dalam sesi 125B semalam. Dia babitkan 5 pelumba dari kumpulan A, Nur Hakim, nama Faris Hafiz, Hafizah Rofa, Syafiq Rosni dan juga Muhammad Aidil Fitri Mahadi. Manakala 5 pelumba di kumpulan B, iaitu Muhammad Syafiq Rasul, Firdaus Hamdan, Alif Daniel, Haziq Amdan dan Afizi Supaat. Dan sekarang ini mereka beraksi untuk mendapatkan ataupun mencatatkan masa terpantas untuk memastikan di mana permulaan perlumbaan nanti, iaitu grade 1 hingga 10. Berdasarkan semalam untuk sesi kelayakan, catatan masa yang terpantas di kalangan 10 pelumba ini adalah terarah kepada Syafiq Rasul dengan 50.721, diikuti Nur Hakim 50.937 saat. Ini adalah lap yang pertama, masih lagi dalam kedudukan awal untuk kita perhatikan setiap pelumba. 4 pelumba ini dalam keadaan ini, bila ada dalam satu kelompok, dalam masing-masing akan cuba untuk terus menolak, tidak ada persaingan di situ, akan menyaksikan catatan masa yang akan lebih baik akan dilakukan oleh setiap pelumba ini. 4 pelumba ini, Amirul Haziq, Adam Haikal, Syamil Amsyah, Danish Aiman untuk WIRA KBS. Dan untuk kategori ini sememangnya adalah kategori yang akan menyaksikan persaingan sesama sendiri. Itu yang kebiasaannya berlaku sebelum ini. Dan apa yang menariknya sekarang ini, 4 pelumba ni kita akan nantikan siapa. Dan tadi saya dah kongsikan CB 125 dan WIRA KBS 10 pelumba ini, yang mana Adam Haikal Jahar, Farid Akimi, Syamil Amsyah, Adib Haris, Ais Is, Faris Iqmal, Faris Hafi, Danish Aiman, Amirun Haziq, Alif. Dan selain pelumba-pelumba untuk 31 Racing dari pasukan Yamaha, dari 6 pusingan sebelum ini, kita dah lihat mungkin akan ada persaingan dari Farid Hakimi kerana dia dah tampilkan sesuatu yang mencabar di pusingan yang ke-6. Tapi sayang, kalau kita imbas selepas dia dikenakan penalti, tapi perlumbaan itulah dia terlepas untuk memberikan cabaran, terutamanya kepada Adam Haikal, kepada Syamil, Danish Aiman. Dan kita lihat untuk permulaan shootout yang kedua ini, masing-masing pelumba-pelumba TTO Racing tadi, mereka dalam kedudukan seiring untuk memastikan mendapatkan catatan masa yang lebih baik. Dan Farid Hakimi sekarang ini setakat 4 lap, dia mencatatkan 52.258. Manakala ini adalah Faris Iqmal 52.567 untuk berada di kedudukan yang kedua setakat 4 lap yang pertama, berbaki 4 minit 35 saat. Tempoh masa yang ada untuk 10 pelumba ini, kita masih nantikan catatan masa yang lebih baik akan dilakukan oleh Danish Aiman, Syamil Amsyah, Adam Haikal, kerana setakat ini mereka dalam kedudukan baru saya sebut. Dan kini Syamil Amsyah sudah pun dengan kedudukan 52.380 untuk berada di belakang Farid Hakimi. Farid Hakimi masih dalam kedudukan yang terbaik, 52.528 yang dilakukan pada lap yang kelima. Ini dia 3 pelumba dari 31 Racing yang babitkan Syamil Amsyah, Danish Aiman, Adam Haikal, yang sama-sama untuk melakukan, sama-sama untuk membantu. Jadi mungkin kita akan perhatikan kedudukan pendahulu akan berubah berdasarkan 3 pelumba ini yang sedang menuju untuk melengkapkan satu lagi lap, yang mana Danish Aiman dengan 52.396 di lap yang terbaru tadi, 52.275 dari Syamil. Dan Faris Hafi juga sekarang ni dengan catatan masa yang lebih baik, lebih pantas, 52.264. Sekaligus dia berada di belakang Farid Hakimi, abangnya, berdasarkan catatan masa yang dilakukan. Hanya perbezaan
0.006 saat. Oh, semakin menarik untuk sesi shootout yang kedua ini. Ini Farid Hakimi. That was really close for Farid Hakimi there. Nearly lost the bike completely, but managed to save it just in time. Doing a stellar job though is Farid Hakimi, 52.258, and his teammate Farid Shafi. A bit of a change compared to what we saw in round 4. Round 4 was a dominance of 31, but this time round, Yam is looking very, very strong. Oh, Farid Hakimi nearly clipping the airbag there. He's really pushing it with all his might currently. Adam Michael Jahar just unable to replicate what he did in yesterday's session. Farid Shafi, he goes faster, 51.982. That is the fastest lap we've had so far here in Terengganu. Menarik persembahan daripada Farid Shafi, terutamanya di sebelah pagi ini untuk shootout. Dia nampak begitu yakin menuju perlumbaan, jadi itu yang kita mahukan. Inilah Farid Shafi. Jika tadi abangnya yang lebih awal mendahului dengan Farid Hakimi, dan sekarang ini Farid Shafi dalam kedudukan yang baik di selekor yang ke-8. Dia satu-satunya pelumba yang lakukan 51 saat pada pagi ini untuk sesi shootout. 51.982 saat di lap yang ke-7. Satu lagi lap, satu lagi pusingan untuk Farid Shafi. Kali ini dengan 52.036 dalam keadaan yang baik lagi. Kita tengok Daniel, adik abang sebelah pagi ini Farid Hakimi pula. Jika tadi 51.982 dari Farid Shafi, kini Farid Hakimi 51.748. 0.234 perbezaan di antara adik abang ini. I was about to say that Farid Shafi was the first rider to ever do a 51.982, and then his brother comes out of nowhere, 51.748. Absolutely spectacular. And now it's a 1 and 2 for the YAM team. Ini 3 pelumba dari Tetuan Racing, Danish, Aiman, Adam Haikal, Syamil Amsyah, yang terus mencari catatan masa yang lebih baik. Hanya perubahan kedudukan Danish Aiman naik kedudukan yang keempat dengan 52.279. Jadi adakah Daniel perlumbaan nanti untuk kategori WIRA KBS akan lebih menarik, kerana kita lihat kebangkitan ataupun penampilan lebih bertenaga dari Farid Hakimi dengan Farish dalam sesi shootout ini. Very, very interesting change to the script of what we expected. We thought coming into this was 31 Racing Team's race because they've been so strong here. And it looks like, is that Farid? I think that's Farid Hakimi that's come out. So Farid Hakimi, he's going to stay up for this. So he's on provisional pull, but don't forget these 31 Racing Team boys are still out on it. Adam Michael Jahar, Danish Aiman Zamrul, they've come across the line just in time before the checker flag. Danish Aiman goes up into third. He's on the front row for now provisionally. Syamil Amsyah in fourth. Adam Michael Jahar, he's in fifth. The three of them are still pushing for this lap. They still have an opportunity to take the front three. Just half a lap to go now for these three riders. Will the 31 Racing Team make it a trio on the front of the grid? For now, we follow fourth, fifth, and third. That's where they are right now. They're looking to find that front row lockout. They haven't done a 51 at all this weekend. The only two riders who have done it are the two siblings, Farid Hakimi and Farid Shafi. For now, we follow these three riders into the last chicane, down the straight. There we go. Syamil Amsyah, Adam Haikal Jahar, Danish Aiman Zamrul. They come now across the line. Let's see what they get. And it's not an improvement from them. They remain third, fourth, and fifth. Danish Aiman third, Syamil Amsyah fourth, Adam Haikal Jahar, he's in fifth. What a change to the script this has been for the WIRA KBS category. We did not see this coming, but this is how the shootout 2 lines up. Starting from pole later will be Farid Hakimi, Farid Sezli. In second, his teammate and his sibling, Muhammad Farid Shafi, Farid Sezli. Both riders, the first riders to hit the 51s. In third is Muhammad Danish Aiman Zamrul. Fourth is Syamil Amsyah. Fifth is Adam Haikal Jahar. Sixth is Farish Iqmal. Seventh is Amirun Hazik Johan. Eighth is Alif Izwan. Ninth is Arif Hadis Haswat. And completing 10 riders is Ais Is Hafi.
Baik, sesuatu yang lebih menarik akan ditampilkan menuju perlombaan. Tanda untuk Farid Hakimi, sekali lagi anda menunjukkan mahu terus mencabar pelumba-lumba untuk T1 Racing. Mungkin boleh kongsikan setup hari ini, keadaan kita tengok bukan hanya anda, adik anda juga hari ini lebih baik. Okey, untuk round ni kita orang tukar strategi dan planning team untuk bagi dapatkan kedudukan yang terbaik untuk race kali ni. So bagi saya amat membantu bagi teammate-teammate saya kerana daripada semalam kita nampak improve daripada diorang. So saya ada touch-up sikit dan untuk show out tadi memang kita orang planning keluar nak buat time, berapa dapat time kita buat je sampai baik untuk race esok. So bagi saya memang rezeki saya kali ni, rezeki saya lagi untuk dapatkan pole position untuk race kejap lagi. So saya harap untuk race kejap lagi tiada apa-apa lagi yang berlaku seperti race yang sebelum ni. Dan target saya untuk race kali ni memang podium, dan tim saya pun target podium untuk race kali ni, nak bagi naikkan nama tim kita orang untuk banggakan tim-tim kita orang. Baik. Bila dengar cakap podium, pastinya akan terus memberikan sesuatu yang lebih baik lah. Sudah ada gambaran bersama dengan tim, sama dengan Farid Syafi untuk apa yang akan dilakukan menuju perlombaan untuk memastikan itu dicapai? Mungkin adik saya sebentar lagi mungkin akan dah ada kerja dia sendiri. Tim kita, tim kita semua ada kerja dia tersendiri. So apa-apa pun kita nantikan race sekejap lagi. Baik, good luck nanti perlombaan. Siapa dan tadi saya kongsi So we're back with the next action. It is the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup Heat. It's the first thing that looks like a race. It's 8 laps of hot action. 11 corners here at Litar Permotoran Terengganu for the 7th round of the PETRONAS Malaysian Cub Prix 2022 season. We have a stacked grid here, and it's been an interesting
few sessions that we've seen yesterday for the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup. And what can we expect? We know that Zulhilmi Yazid, he is one of the favorites that we've seen. But yesterday, a bit of drama for him. And it looks like Azrael Effendi, he's got something special coming up. He's been ever so consistent. He's always been there, but Zulhilmi just had that extra edge. But will the script be different this time round? Jadi 8 pusingan untuk hit di sebelah pagi ni. Babitkan kalau ikut semalam yang sebagai dia kongsikan Zuhailmi, Azrul semalam, Azrul Effendi lakukan 53.016 saat untuk memberikan cabaran, memberikan saing kepada Zuhailmi. Setelah itu Haizil, ketiga Alaf, Harun Nizan, Syafiq Ashraf, Aiman Hafiz, Khairul Firdaus, Syafiq Aiman, Arash Firdaus, Afiq Hilman, Zarik Rosman, Zikri Iskandar Azhar, Syarifuddin. Dan keadaan track ini dia kedudukan yang saya kongsikan sekali lagi. Azrul Effendi, Zuhailmi Yazid, Haizil Azri, Alaf, Khairul Nizan, Syafiq Ashraf, Aiman Hafiz. Row 3, Harul Firdaus Kadzim, Syafiq Aiman, Badrul Kamal, Arash Firdaus, Afiq Hilman, Zarik Rosman, Zikri Iskandar. Ikuti 13 Syarifuddin, 14 Alif Imran, 15 Irsyad, 16 Syarizal Syairul Suhaizad, 18 itu Anwar Adam. 19th on the grid, Muhammad Nur Taufik, Shamin Aiman, and rounding off 21 riders, Kamarun Abdul Karim. 21 riders on the grid for this 8-lap heat of the Pro-Am PETRONAS SPRINTA. There you can see Zulhilmi Yazid, Azrael Effendi there at the front row, Haizil Azri as well there, rounding off the front row. They'll be flagged off row by row for the final sighting lap before they line up again for 8 laps of the heat. Oh, someone's not appeared on the grid. That's next to Zarik Rosman. I think Afiq Hilman's not on the grid. So if that's the case, he will be starting from the back of the grid when it comes to the race later on in the afternoon. Very interesting. We saw Afiq Hilman in his new livery, new helmet and everything. Looked very, very nice. But in unfortunate circumstance, it seems that he will not be starting the heat. Of course, the reason why we have the heat is to determine the final grid positions before the final race later on in the afternoon for these riders. The weather's looking fine, clouds scattered here and there. We are expecting rain later on in the afternoon, but for now it is hot, sunny weather. Exactly what you expect when you're living right by the coast. Do get your drinks ready, get your snacks beside you, because we are about to see some hot action coming ahead. This category is closer than ever. It's been the top 5 riders split by just a second. Anything can happen in a race. We have to remember that Syafiq Ashraf as well over here is quite strong. Unfortunately, in qualifying, he only managed to be a second within the reach of Azrael Effendi's time of 53.016, which is also the fastest time we've ever had here. Riders now have lined up on the grid. The flags, yellow flags still being waved at the back. They're waiting for another rider, it seems. And there we go. Is that Afiq Hilman? Looks like Afiq Hilman's bike, the yellow bike there. Apparently, maybe he didn't make it to the grid. Yeah, that is Afiq Hilman. So he will be starting from the back. He didn't make it on the grid earlier. So the green flag being waved now. We wait for the lights to come on. The 4 red lights. Let's wait for it. We're looking at the riders now. And lights out. Ooh, someone's had a jump start there. But all the riders are making it through. Syafiq Ashraf had a really good start out there. He gets the whole shot. He goes up into first. 8 pusingan selekor yang pertama. Kesemuanya berjaya melepasi dalam keadaan yang baik. Siapa yang berada depan, kalau tak salah Azrul Effendi dalam kedudukan kelompok hadapan ini yang lebih jelas, iaitu Syafiq Ashraf yang mendahului ke semua pelumba. Mereka menuju 2 selekor lagi, selekor
yang sus di belakangnya itu iaitu Alaf Harunizan. Alaf had a great start out of fourth. He's got straight into second. Azrael Effendi dropped to third. And what happened to Zulhilmi there? He had a horror start. He's all the way down into fifth right now. So he's going to have to really chase because Shafiq Ashraf is pulling away. 0.7 second gap already on the first opening lap. And look at that gap visually as well. You can see that he's just pulling away. And could this be the picture that we see later on in the race? He's just gapping the rest of the competition. Every corner it looks like he's got the advantage. Nampak dia begitu selesa meninggalkan agak jauh, ada gap untuk Syafiq meninggalkan Alaf. Di sana ada lebih dekat iaitu Azrul juga di sana, Zuhailmi dalam kelompok yang kedua ni. Sesuatu yang luar biasa ditampilkan oleh Syafiq Ashraf pada permulaan hit di sebelah pagi ini. Kita lihat dalam kedudukan yang baik Daniel untuk Syafiq Ashraf. That was a fantastic start from him, and not only was his start brilliant, got the whole shot, and now he's just gapping them. Let's see what the gap is as they come across the line. Zulhilmi looks like he's struggling to make positions up. He's not able to catch up and get past Hazil Azri. But the gap is nearly 2 seconds now between Shafiq Ashraf and Alaf Harul Nizam in second. Bit of a moment there going to turn one for a couple of riders. And my goodness, where was this Shafiq Ashraf yesterday? Oh. Syafiq kalau ikutkan berdasarkan kelayakan semalam dia lakukan 54.057 untuk berada di kedudukan yang kelima terpantas. Namun pagi ini Syafiq datang dengan cukup bertenaga. Kita lihat Zuhailmi dalam kelompok yang kedua ni. Dia juga bersama dengan Alaf, Azrul Effendi, Haizil, Zuhailmi, Arash. Kelompok yang besar dalam kelompok yang kedua ini. Kita lihat masing-masing dalam keadaan baik, masing-masing mengekori satu sama lain. Belum lagi kita perhatikan kedudukan ini sudah pun cuba dikejar oleh Azrul Effendi. Azrul Effendi is broken from the group of base, trying to catch up with Shafiq Ashraf. But 2.3 seconds is the gap between Shafiq Ashraf and Azrul Effendi. But Azrul is putting the pace on. He's got 53.9, but 53.8 was on that lap for Shafiq Ashraf. His best lap of 53.2. He's absolutely blitzing the pack. But for now, Zulhilmi, he's still stuck in fifth. He can't make it past Hazil Azri. He's trying to line up a move here at 5 and 6, but it's just not close enough. It's a very tough area to make an overtaking maneuver. But you can see there visually, Azrul Effendi, he's just starting to gap Alaf. But now it's still Shafiq Ashraf that leads, and you can see this big group behind here that consists of Haizil Azri, Zulhilmi, Arash Firdaus, and I think Alif Irman as well. He's at the back of this group, so he's doing a good job there. Even I think like Ahmad Hafiz, he's also in this. So a large group behind the likes of Azrul Effendi. Azrul is pulling the gap now. So the gap between Azrul and Shafiq still maintains at 2.3 seconds. So Shafiq's maintaining the gap well, but Azrul has pulled the gap. Oh, Azrul looks like a technical issue for him there. Oh. Secara tiba-tiba untuk Azrul, dia memperlahankan jenteranya. Sambil kita perhatikan reaksinya tidak gembira dengan apa yang berlaku ke atas jenteranya. Dia dalam kedudukan yang baik, Daniel. Dia sudah pun keluar dari kelompok yang kedua, mau mengejar kedudukan Syafiq Ashraf. Tetapi mungkin terpaksa melupakan hasrat itu kerana kedudukan kini Syafiq masih lagi selesa. Kita terpaksa melupakan Azrul seketika. Alaf yang masih lagi mengetuai, ada 60 ber, 50 ber dalam kelompok yang kedua ni. Di belakangnya itu Haizil Zuhailmi masih mengekori kedudukan Alaf. Look at this scrap that we have here. Looks like Haizil's making a move, and he does. He makes a stick past Alaf, but I think that was Alif Irman as well, who's made a move up into turn one. Now it's up to Zulhilmi to get into a better position, but this is music to Zulhilmi Yazid's ears. He saw Azrul going off there when he had a bike issue, and this means Azrul will be starting at the back of the grid, which is music for Zulhilmi right now, because he knows that Azrul is going to have to fight all the way through to try and chase good points to keep up with the championship. Sayang untuk Azrul, namun berbaki 3 pusingan ini. Itu seorang lagi. Alaf Hairunizan pula terpaksa keluar dari Litar. Zulhilmi's getting gifted places right now. Satu lagi lap yang seterusnya. Kedudukan pastinya sudah berubah. Haizil mengambil alih kedudukan yang kedua, Zuhailmi ketiga.
Tapi masih lagi dalam kelompok yang besar dalam kedudukan yang kedua. Syafiq Ashraf, dia terus selesa bermula di lap yang pertama sehinggalah menuju 2 pusingan terakhir ini. Oh, jump start. So Alaf Harun Nizam has a jump start, Okay. and so does Azrul Effendi actually. So no matter where Azrul Effendi would have ended up, it would have been penalized anyway. So he's at the back anyways now. Alaf still continued, it seems. He's in 13th for now. It's interesting, I didn't know where he remounted back in. But for now, it is the likes of Haizal Azri, he's in second. So Hilmi, he's just there, picked up right behind Ali Firman. Ali Firman had a brilliant start. He was all the way down in 14th, and now he's found himself into 3rd. Ooh, Zul Hilmi, position given away now. Ayman Hafiz makes the way up. But there's Shafiq Ashraf, your leader. Nearly 4 seconds a gap now between him and second place. And he's completing the final lap in this World Cup heat. He has to look behind. He knows that now there's a comfortable distance. There's no need to push too hard. He just has to finish his heat, and he will start from pole position for the race later on in the afternoon. Oh, Alif Imran, he's made it up into second. He's past Haizal Azri. Now this is what I wanted to see. Alif Imran is such a talented rider. He won in the race in the round 1. But for now, it is Shafiq Ashraf in the heat. 8 laps, he is victorious. After a difficult day yesterday in qualifying. Ali Firman second, Haizal Azri third, Ayman Hafiz, he's in fourth, Zulhimi Yazid fifth, Arash Firdaus sixth, Shafiq Ayman Khalil Firdaus, Zarek Rosman 7th, 8th, 9th. And now we wait for the rest of the riders to come across the line. Looks like that's oh, Alaf, he's made it into 10th. Alaf somehow rejoined the group, made it back into 10th. Sharvin and Shamsuddin 11th, Arfi Gilman 12th, so Arfi Gilman from the back of the grid as well. What a finish to the Pro Am Cup heat this has been. And what a start to the action of the day that we are witnessing today. Young fans in enjoyment there. Jadi ini kita akan perhatikan rasmi untuk hit bagi Pro Am. Syafiq Ashraf, Alif Imran, Haizal Azri, 4 Ayman Hafiz, 5 Zulhimi Yazid, 6 Arash Firdaus, 7 Muhammad Syafiq Ayman, 8 Khairul Firdaus Kazim, seterusnya 9 Zarik Rosman, Alaf Khairul Nizan, 11 Syarifuddin, 12 Afiq Hilman, 13 Zikri Iskandar, 14 Suhairul Suhaizat, 15 Muhammad Syahrizal, 16 Syamin Aiman, 17 Muhammad Nur Taufik, 18 Anwar Adam, 19 Azrul Effendi Hadi sayang, 20 Muhammad Irsyad Abidi, dan 21 Kamarun Abdul Karim.
So back with the action once again for the warm-ups. We have the Honda Dash 1 to 5 Challenge warm-up session. So right now it's the battle between Amrin Haziq and Danish Abdul Rahman. They'll be fighting it out for the championship, but Abang Muhammad Lukmanul, he's not too far, and neither is the likes of Muhammad Al-Hakimi and Haidar Nur Akmal. Anything can happen in this championship, and anything can happen in race. And dear, someone's gone really wide there. That's Muhammad Akil Anwar. Tornado always catches people out when they try to push wide, and it's always a difficult one to maneuver around. He managed to make light work of it. Still kept the bike on track. Wow, for now already a fast time from Muhammad Al-Hakimi. That's a 58.820. So yesterday we saw the fastest times of 56s, 56.5 and 56.5, both from Haziq Hakimi and Amrin Haziq Johan. Honda Dash ya, sebagaimana Dana kongsikan, Haziq Hakimi semalam terperantas, jadi menyaksikan untuk persaingan ke atas Amrin Haziq Johan kali ini akan lebih sengit, kerana kita tahu Amrin Haziq mahukan kemenangan seterusnya kalau dia antara pelumba yang cemerlang, kecuali di pusingan yang ke-6 tidak bernasib baik untuknya. Namun di sini setakat ini Amrin Haziq dalam kedudukan yang masih lagi baik untuk memberikan saingan menuju perlumbaan nanti. Dan dia akan bukan hanya daripada Haziq, mungkin akan daripada Haidar, Danish Abdul Rahman, Abang Muhammad Lukmanul. Itu antara pesaing-pesaing yang akan memberikan cabaran pusingan ke-7 bagi Honda Dash 125 Challenge ini. 6.5 minutes remaining. Ooh, yellow flags being waved here. For now, we follow on with turn 5 and 6. We see these three riders here. That's Amrin Haziq, as well as a group of riders coming through this corner now. You can see Amrin Haziq, Abang Muhammad Lukmanul, there's Danish Abdul Rahman, Amirul Muhammad Ashraf. Now 5 minutes remain in this session. Amrin Haziq Johan, I just noticed he's done a 55.8. That's a monster of a time that he just set. That's the fastest time we've ever had from the Honda Dash 125 Challenge. So what a brilliant lap that must have been. Yeah, we've never had a 55 yet. So 55.8 for Amrin Haziq Johan. He's showing already what he's capable of doing, and he's really pulling out his strides now. Absolutely spectacular from him. .652 coming in from Muhammad Al-Hakimi. So that's what we expect from him. He's almost replicated his time. Wow, Amrin Haziq Johan has just done another 55, a 55.7. Absolutely spectacular from the young rider. So right now it's looking a lot like Amrin Haziq Johan. He has a big advantage coming into this. Kedudukan Amrin Haziq, berbaki 3 minit 50 saat lagi untuk sesi warm up, di mana Amrin dalam kedudukan yang positif, yang baik, sebagaimana dia mahukan. Dia mahu bangkit di pusingan yang ke-7 ini. Bermula dengan sesi latihan bebas kelayakan, dan sesi warm up hari ini pun kita menampakkan bahawa Amrin dalam kedudukan yang terbaik. 55.672 diikuti dengan Haziq Hakimi, pencabar yang akan diberikan untuk perlombaan kali ini. Di depannya itu nombor 13, iaitu Haris Effendi. Berdasarkan catatan masa, Haris Effendi di kedudukan 14. Terpantas setakat ini daripada Haris Effendi adalah 1 minit
0.0748 saat. .55.627 for Amir Haziq, but Haziq Hakimi as well, he's the second rider to ever do a 55, 55.906. So these riders really starting to pull in some amazing times. Now we continue on. We're looking at Haziq Hakimi, who runs in second place currently. Only the second rider ever to do a 55. He's done another 55 on his previous lap, another 55.9. So these riders getting really consistent and comfortable in the timing bracket. So we're seeing the timings really drop now. I think the weather conditions just playing a really good part here. Just under 2 minutes remaining now in this Honda Dash 1 to 5 Challenge warm-up session. You can see the dark clouds starting to loom over, and that's going to be worrying signs for the riders later. Will we see rain? Will the heavens open up on us? You can see the dark clouds arriving there as well in that picture over at turn 5 and 6. For now, still sunny weather, still dry here on the track, and lap brackets being broken. It's another 56 now from Amir Haziq and 57 from Haziq Hakimi. So timing starting to drop more and more. We're seeing the top 4 doing 56 and below. And now just a minute remaining. So this is going to be an interesting picture on how it lines up into the races later on. But if the rain opens up, we really do not know what to expect anymore, because anything and anything at all can happen. .40 seconds remain. These riders on your screen now will, I'm not sure if they will make it past the before the checkered flag. We will see as they make their way around. That's Haziq Hakimi there. In front of him is Zulfahrin. Oh dear, that's a big, big crash. Oh dear, the bike's smoking heavily there. Oh yeah, red flag being shown now because that's a bike smoking in the middle of the track, so that's not ideal currently. So red flag and check flag being waved. Both riders are okay, so that's good news that we're getting. So this red flag is probably just due to the bikes being out on a dangerous part of the track. The second remaining, the red flag is being waved. So I think it's safe to say that that will conclude this session. So we're gonna have a quick look at the replay of what happened there exactly. So they come out of turn 5 and 6. Oh dear, that's an unfortunate one. Oh, just absolutely whipped the bike of Haidar Nur Akmal. Oh, that's really unfortunate for him. The bike just started smoking aggressively right after. So red flag is the call for this session currently. We'll wait for the results to come out for the Honda Dash 1 to 5 Challenge warm-up session. And it is as follows. New lap brackets being broken. Arman Haziq Johan in first, Haziq Hakimi second, Muhammad Al-Hakimi third, Haidar Nur Akmal fourth, Firdaus Fendi fifth, sixth is Zulfahrin, seventh Ayman Hafiz, eighth Daniel Aikal, ninth is Abang Muhammad Lukmanul, Danish Abdul Rahman 10th, 11th is Akil Anwar, 12th Amirul Muhammad Ashraf, 13th Adam Muhammad Saidi, 14th Ariel Hakimi, 15th Haris Afendi, 16th Nakibul Afham, 17th Sharul Izan, and completing 18 riders is Farhan Shabil.
So back with the action for the warm-up sessions. The Yamaha PETRONAS Super Series warm-up is underway. 7 minutes left in this warm-up. For now, this weekend has become an important one for the likes of Adi Putra Sukarno. He could theoretically lock out the championship already this weekend. All he needs to lock out the championship is to win this race and for Adib Arshad to finish third. If Adib Arshad finishes third or lower and Adi Putra wins this race, he is going to be the champion for the Yamaha PETRONAS Super Series with 3 rounds remaining. That's of course mathematical calculations so far. Enam minit lagi untuk sesi warm up bagi Yamaha PETRONAS Super Series. Oh, di sini kalau view ini kita boleh melihat awan semakin gelap. Jadi kita kemungkinan itu cabaran kita dari segi cuaca. Namun keadaan di track masih lagi dalam keadaan kering. Jadi kita akan perhatikan arah tsunami sekarang ini dalam kedudukan catatan masa yang terbatas 56.689 yang dilakukan dalam 3 lap yang pertama ini. Semalam dalam kelayakan 56.012 dan ketikanya 56.689. Dalam kategori ini perkiraan naik turun, Danny akan kongsikan kedudukan Arash. So for now, just under 5 minutes remaining for the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up, and look at this group that we have here. I think there's about 9 riders in this. For now, it is Arash Tsunami. He's I'm coming to think that Arash Tsunami really enjoys the Terengganu circuit, because both in the NVX and in the Yamaha PETRONAS Super Series, he's doing exceptionally well. Not only did he qualify first yesterday by 0.6 seconds of a gap between him, Ikram Danish and Adi Putra Sukarno, but right now in warm-up, another 56.589 for him, and he's gapped everyone by, I was about to say he's gapped by Adi Putra Sukarno. He knows that he needs a good result to close out the championship, and he's gone fastest now with the 56.5, which is quite a bit faster than what he did yesterday, 56.6. So Adi Putra starting to find his strides, starting to get the lap times that we're expecting of him. To explain the brilliance of Adi Putra Sukarno, he's won the last of 5 races. 5 races in a row has been a victory, and I'm sure he wants to make it 6 races in a row. So 2 names to look out for in this warm-up and in the race later. Look out for the names of Adi Putra, look out for Adib Arshad. These are 2 names that will play a role in the championship. Arash Tsunami now, he's in this as well, he's in this race. And the big question is, will he disrupt the championship fight? What's going to happen if there's a battle between Arash Tsunami, Adib Arshad for 2nd place, and Adi Putra leads the race? That is going to be a battle that I am really looking forward to, because Adib Arshad has to fight to keep his championship hopes alive. Just as we mentioned it, Adib Arshad, he goes up into 3rd fastest now, 56.8. Not as fast as Arash Tsunami, but he's there now. He's making his strides up. Jadi kan 4 pelumba yang melakukan 56 san untuk lap terbaik mereka. Jadi Adi Putra Sukarno, Arash Tsunami, Adib Arshad, termasuk Azhan Hakim. Rapat kedudukan di Daniel. Ada 2, 4, 6 pelumba.
Look at the aggression of Ara Tsunami. He's just pushing his way through the pack of riders. Calm down his back straight now. Azran Hakim, he goes up into second fastest, so looking much better. Yesterday he was doing 58. Now he's doing 56.5, looking really good. But now, ooh, everything has shifted once again. Shahrul Izwan goes up 5th fastest. Adi Putra, he remains 1st. So very interesting the way this warm-up is lining up. Every session has been different now for the Yamaha PETRONAS Super Series, except for Adib Arshad, just as he was in qualifying 4th, he's 4th right now. Ara Tsunami can't replicate 56.0 for now, he's down in 3rd. Oh, look at the dive in there, but in turn 5. Oh, someone said that's Arzan Hakim. What a dive into that corner that was. Difficult corner to make that dive into, but he made it stick, he made it clean. For now, just over a minute remaining. Looking at the front here, that's rider number 20, that's Shazurin Q Abshar. So Iman Fahmi, he moves up a few places into 5th. Ahmad Ikram Danish, he goes up into 10th. So Adib Arshad still holding strong in 4th. So it looks like the top 4, they're all lapping the 46s. Then down to Iman Fahmi, there's a bit of a gap in regards to timing. This is going to be very, very interesting. Oh, yellow flag being waved there. Is that number 20 or number 10? Can't tell, but there's definitely a 0 next to the first number. So it's either the likes of Azam Adli or Shazurin. Now looking at a 27, that's Ara Tsunami. Looks like this won't be a fast lap from him. And a quick look behind. One thing about Ara Tsunami, he just looks so calm and like nothing bothers him in the world when he rides. He never looks like he's pushing, but out of nowhere he'll pull a fantastic time. And he just looks so relaxed. It's amazing. Mohammad Al Shakir, he goes up into 6th place, pushes Shahrul Izwan down into 7th. And the checker flag is out now. The riders will come across the line and take the checker flag and conclude this warm-up session. But what a build-up to the conclusion of the season this has been. We still have 3 rounds more remaining after today. But it is round 7 that's going to be a page-turner. Will this be the start of the new chapter of the careers of these young champions? So we wait to see now if anyone else makes any improvements as they come across the line. Adi Putra sets another 57. So Azan Hakim, Ara Tsunami came across with the 1 minute lap. He went straight to the pits. Adib Arshad comes across with another 56. Now we just wait for the riders to come across the line. Shahrul Izwan comes across in 5th. 57.372, he improves up. But now it's all down to the race later on this afternoon for these young riders. And look at the dark clouds looming over. But these are the results for the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up. In 1st place, Adi Putra Sukarno. 2nd, Arzan Hakim. 3rd, Ara Tsunami. 4th is Adib Arshad. 5th is Shahrul Izwan. 6th is Iman Fahmi. 7th, Mohammad Al Shakir. 8th, Azam Adli. 9th is Ryan Kardani. 10th is Ahmad Ikram Danish. 11th, Danish Zarif. 12th, Hazim Badrul Hisham. 13th, Shazurin Q Abshar. 14th, Samir Sadiq Bacha. 15th, Hezrik Shah. 16th, Faris Sadiq Bacha. 17th, Adib Hakim. 18th, Farhin Benjamin. 19th is Mohammad Hakimi. 20th, Hazik Tawfiq. 21st, Nabil Najmi. 22nd, Shafiq Haikal. 23rd, Akid Nazran. And 24th is Arfan Ashraf. Stay tuned, don't go anywhere. After this, we'll have the CP 1 to 5 shootouts.
and the CB150 Super Pull before we proceed onto the races for this weekend. Stay tuned, don't go anywhere.
Baik, kita kembali untuk sesi seterusnya bagi shootout CP125. Shootout yang pertama babikan perebutan untuk grid 21 hingga 24. Kesemuanya ada 11 pelumba. Yang mana yang babikan Aiman Azman, Safu Azhari, Syazul Naim, Izam Hanafi, Afizah Supat, Afiki Supat, Haris Haziq, Azrul Effendi Hadi, Abdul Fahim, Alif Ashraf dan juga Awal Muhammad Al-Fikri Yusni. Interesting. I just spotted the red and yellow flag that usually indicates that there's a slippery part of the track. So I'm wondering there's perhaps an oil spillage or something that happened over there. We'll get more information on that later. But for now, here's Afizal Supat. Afizal Supat yesterday in CP125B, he qualified 13th with a timing of 53.046. So let's see what he can do in this session. Hanafi just set the fastest time of this shootout. 1 for the CP125, the 52.694. Now we follow Harith Haziq. Harith Haziq, of course, a talented rider. We expect big things from him coming up from the WIRA category. Slowly getting used to the CP125 machinery. Now we follow him. He's in second for now, 53.055. Harith Haziq yesterday did a 52.4 as his fastest, so we'll be looking to see whether he can replicate that timing once again. Aiman Azman goes second now at 52. Oh, it's just all changed again. Harith Haziq goes fastest at 52.4, matching his fastest time yesterday in qualifying. And Izam Hanafi, he goes second. Afizal Supat goes third. Masing mahu mencatatkan masa terbaik, masa terpantas untuk perebutan 4 grid di belakang ini. Namun kita perhatikan setakat ini masing-masing sudah pun melepasi 2 pusingan 2 lap, kecuali Fahim Alif Ashraf yang belum lagi masuk untuk mencatatkan catatan masa. Izam Hanafi kedudukan yang kedua sekarang ini dengan 52.6521, perbezaan 0.234 di belakang Haris Haziq. Kedudukan itu sudah pun berubah baru saja. Kedudukan yang kedua diambil alih oleh Afizah Supat setelah dia lakukan 52.442 saat. Manakala Haris Haziq terpantas masih lagi dengan 52.418, mendahului lain-lain pelumba dalam saingan shootout yang pertama ini. Inilah kelibat Izam Hanafi. A bit unfortunate so far seeing that Alif Ashraf hasn't gone out, because he was doing a spectacular job yesterday, whereby he was only 1.4 seconds away from the top, and that's as a privateer, so that's not an easy task, and that's really, really impressive. Following Izam Hanafi's timing right now. In front of him is Saiful Ashari. Had a bit of a difficult weekend so far. He's also nursing an injury from the race in Jumpol. So for now, Izam Hanafi is done in third with a 52.652 as his best time. Harith Haziq 52.058. So Harith Haziq improving very well throughout this session. 52.058 would have put him right into shootout 2. So there's Aiman Azman there. He's hugging the right, from our point, left side, from his point, the right side of that back straight as he goes through the chicane and starts his flying lap once again. Probably just letting some traffic pass him so he can proceed on with the fast lap time. Yeah, you can see Izam Hanafi and like Saiful Asadi, they're still in the frame. Both of them running together, but Izam Hanafi has already passed him. Harith Haziq is lapping consistently in the 52s for now. Harith Haziq menggunakan masa yang ada ini dengan berbaki kurang 4 minit untuk mencatatkan setiap lap dengan konsisten untuk mendapatkan momentum menuju perlombaan nanti. Keadaan di sini kita nampak
Oh, maksudnya keadaan cuaca ini sebarang kemungkinan perubahan cuaca akan boleh berlaku, Daniel. Kerana sebagaimana kita kongsikan awal pagi tadi bahawa kalau ikutkan ramalan cuaca di sebelah petang akan hujan. Kita doa-doalah agar keadaan ini kekal supaya akan menyaksikan perlumbaan yang lebih sengit, yang lebih menarik untuk kesemua kategori. Those rain clouds looking really menacing now. Because it looks like if it does arrive, it's going to be heavy rain. So a proper wet track it might be later on for the races. So these riders, oh, look at that image there. Jadi andai kata keadaan itu berlaku dari segi setup, dari segi keadaan kondisi pelumba, jentera itu akan berubah Daniel, dan juga akan lebih mencabar untuk setiap kategori yang akan kita saksikan nanti. Definitely, because we haven't had a wet session. So there's no basis for a wet setup. There's no data this weekend for that. Yep. So it's going to be really difficult for these riders and the teams to best through these conditions, because like I said, there has been no wet weather riding this whole weekend. So it's going to be really tricky for all the teams and riders, and I really don't know what to expect if it starts pouring down. But now we follow Afizal Supan, who runs in second with a 52.4. It's an improvement from yesterday by 0.6 seconds, so he's doing a good job right now. Itu juga dengan Alif Ashraf yang berkedudukan tempat ketiga menerusi catatan masa yang dilakukan dengan 52.573 adalah catatan yang terbaru yang dilakukannya. Kita perhatikan Afizal Supan masih konsisten, masih kekal di kedudukan yang kedua. Lap yang terakhir tadi dengan 53.391. Perbezaan di antara pendahulu Haris Haziq menerusi catatan terbaik untuk kedua pelumba ini, iaitu perbezaannya 0.384 saat. Afiki Supat berpakai 1 minit 40 saat. Sesi shootout yang pertama sebelum kita nak menyaksikan shootout yang kedua dalam kategori yang sama untuk perebutan grid di hadapan. Dan di sini ada 3 pelumba. 3 pelumba yang begitu rapat untuk cuba mendapatkan catatan masa yang lebih baik menuju penghujung. Di depan itu Haris Haziq. Di belakangnya ada 2 pelumba babikan awal Muhammad Al-Fikri dan juga Muhammad Haris Haziq di sana, termasuk Aiman Azman. I think Saiful Azari is still nursing the pain from Jumbo, because he's really not able to push as hard as we've seen him. He's already down in 10th now, 1.9 seconds off the pace of Haris Haziq. So he's going to have a bit of a struggle towards section. Tadi sempat kita sebelum mengambil selekoh ni kedudukan yang agak bahaya dari awal Muhammad Al-Fikri. Dia mengambil selekoh. Ya, selekoh 9 tadi, dan mereka melengkapkan satu lagi lap, satu lagi pusingan. Tiada perubahan kedudukan menerusi catatan masa terbaru yang dilakukan oleh setiap pelumba. Oh, that's unfortunate for Alif Ashraf. Looks like a bike issue for him, but he's up into 3rd, so not a bad position at all. It's done at 52.573. Looking at what he did yesterday, he did a 52.4, so nearly similar to what he's done, but for now he's up into 3rd. He's just checking his timing there with the marshals by the looks of it. Let's check and see that, you know. He's in a decent position, so he shouldn't have to worry too badly. Now we follow Haris Haziq, who runs in first with a 52.058 that he set earlier in the session. Checker flag is out for the CP1-5 shootout 1, and now we wait for the riders to come around, make their way around, conclude this session, and we'll have the results up on your screens very shortly. Ini menerusi shootout. Keputusannya catatan masa itu Haris Haziq, kedua Afizal Supan, Alif Ashraf, Izam Hanafi 5, Aiman Azman 6, Muhammad Afiki Supan 7, Muhammad Shazrul Naim 8, Azrul Effendi Hadi. So,
Jam 9 awal Muhammad Al-Fikri, 10 Saiful Azhari dan 11 Abdul Fahim Abdul Basir. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah
Baiklah, kita teruskan untuk sesi yang lebih mendebarkan, lebih penting untuk CB125. Untuk shootout yang kedua, inilah perebutan grid 1 hingga 10. Daniel membabitkan pelumba yang telah pun mencatatkan masa terbaik, 5 terbaik dalam kumpulan masing-masing, kumpulan A dan juga kumpulan B semalam. 5 pelumba dari CP125A iaitu membabitkan Nur Hakim, Faris Hafiz, Hafizah Rofa, Syafiq Rosli, Adil Fitri, manakala B pula ialah Syafiq Rasul, Fidaus. Pada awal-awal sebelum saya nak kongsi ke semua pelumba yang terbabit, keadaan yang tidak diduga permulaan untuk shootout. Isn't that Muhammad Nur Hakim that's crashed out there? Sayang. I do feel that's Muhammad Nur Hakim because it was one of the 1XX racing team bikes. And another crash down there at turn 8. What has happened there? That is... Okay. Ini Afizi? Yeah, I think that's Afizi, from the JRT team. What an unfortunate turn of events there for him, but it looks like, I think his handlebar is bent, so they're going to have to get that fixed real quick. He's only got 7 minutes now. Faris Afizi is now up into fastest with a 51.876. His teammate Idil Fitri up into second as well, 52.032. What a turn of events. And yeah, I do believe that was Muhammad Hakim. He hasn't set a time, neither has Afizi Supad. So both of them 9th and 10th now. So here's Hafizah Rofa, comes into 5 and 6. 7, 8. There's Faris Hafiz, Firas Hamdan behind Faris. Behind him is Idil Fitri. Idil Fitri is having a great end to the season. He's starting to get his strides together. Cukup mendebarkan untuk sesi shootout ini. Tadi kita perhatikan ada 2 pelumba pada awal. Namun berbaki ini kita akan perhatikan setiap kedudukan. Faris Hafiz yang terus mencatatkan masa yang lebih pantas. Daniel dengan 51.493 saat. Dia masih mendorong untuk 2 lap yang pertama ini. Keadaan yang tidak dijangka kerana Nur Hakim untuk di Terengganu pun berada sesi latihan bebas kelayakan dia dalam kedudukan yang terbaik. Daniel dia terpantas dalam CP125A dengan 50.937 semalam, namun sebentar tadi keadaan yang tidak dijangka oleh Nur Hakim. Sayang, begitu juga dengan Hafiz Usman. Namun berbaki dalam pelumba yang ada ni, Daniel, Alif Daniel yang baru mencatatkan masa 51.851 untuk berada di kedudukan keempat, terpantas di belakang Adil Fitri, Faris Hafiz, Syafiq Rosli yang baru mengambil alih kedudukan selaku pendahulu dengan 51.344. Namun keadaan sudah pun berubah, Daniel, semakin menarik. Syafiq Rasul pula kini dengan 51.165 saat di lap yang ketiga tadi. Syafiq Rasul is riding amazingly. He's so aggressive yet so composed. And now he's in first place for the shootout. He's looking at provisional pole, a 51.165. That's a very, very fast time indeed. Yesterday he did manage a 50.721. So what can he do on this lap? He's still pushing on. Look at how wide he's pushing right down to the line through turn 8. Clean as Syafiq Rasul. Behind him is Fidaus Hamdan, and behind Fidaus is his teammate Hafizah. He'll be looking to try and find a way up now. He's on third. So yes, Syafiq Rosli separating the two 1XX TKKR riders. Here comes Syafiq Rasul. This looks like another very good lap from him. He comes across. It's a 51.130. Another improvement from Syafiq Rasul. He's looking on fire. Faris Hafiz, he goes up into second, pushes Hafizah down into fourth. Masing-masing menunjukkan aksi yang terbaik mereka menuju perlombaan nanti. Inilah penting untuk sesi shootout. Inilah yang akan memberikan keputusan catatan masa yang dilakukan dalam shootout ini akan menunjukkan di mana permulaan grid 10 pelumba ini. Masih lagi bersaing. Ini ada 3 pelumba, babitkan Faris Hafiz, Fidaus Hamdan dan juga Hafizah Rofa. Masing-masing kedudukan mereka berbeza. Faris Hafiz kedudukan yang kedua, manakala Hafizah Rofa keempat. 8 Fidaus Hamdan setakat ini. Kita akan perhatikan selepas lap ini, lap yang terbaru, selekoh yang terakhir sebelum melengkapkan satu lagi pusingan, satu lagi lap. Di depan masih lagi Faris Hafiz, Fidaus Hamdan sudah pun naik kedudukan yang keempat menerusi 51.413. Faris Hafiz kekal,
Tempat kedua jadi Nur Hakim. Masa sangat penting, semakin suntuk Daniel, 3 minit 50 saat. Cukup mencabar untuk pasukannya untuk memastikan Nur Hakim mampu untuk kembali. And time is running up for Nur Hakim. You can see them there messing around with the brake reservoir by the looks of it. This is going to be really tough. Time is coming down. 3.5 minutes left now for Nur Hakim. Shafiq Rosli goes up into second at 51.235. Firdaus Hamdan just now in the previous lap, he went up into fourth. And I was just going to say his bike looked really unsettled, looks really stiff going through all the bumps. He was fighting that bike to keep it on the track, and he's done an exceptional job to put it up into fourth now. And these riders know that time is of the essence. The rain clouds are arriving. They have to set the times now just in case it starts pouring down any minute now. For now, we follow Shafiq Rosli. He's in second. He'll be looking to try and find his way into pole position. For now, pole position provisionally goes to Shafiq Rasul. And Hafiz Arofa found himself all the way down into fifth. Shafiq Rosli comes across now, 51.8181. So 51.1 is an improvement for him. He's still in second though. And both the YY Pang riders there, Idil Fitri and Faris Hafiz, looking at the times. They're waiting. They want to see whether they have to go out one more time or not. For now, it's a front row for Faris, second row for Idil. Here comes Hafiza. Behind him is Haziq Hamdan. Haziq struggling a bit in this session. He's under 51.6, however. Not a bad time at all, but he needs to find a couple more tenths because he's all the way down in 8th for now. Semakin suntuk 2 minit. Nur Hakim dan juga pasukannya 1XOX Racing Team masih lagi berusaha. Kalau sempat mungkin setidaknya 1 lap Daniel untuk sesi shootout, tapi gambaran keadaan ini adalah semakin sukar dan mungkin. Oh, okey. Dan ini pula keadaan Faris Hafiz yang kekal di kedudukan ketiga terpantas berdasarkan catatan masa yang dilakukan. Oh, there goes Nur Hakim. That's very interesting. He doesn't have the top part of his fairing, but Nur Hakim does make it out. He should get 1 lap, but it's going to have to be the perfect lap if he wants to find his way into the front row or the second row. Haziq Hamdan now, he goes up into 7th position, but still on the 3rd row of the grid. Only 0.3 seconds away is Haziq, but that's still 7 places down. Here is Hafiz Arofa. He's trying to find a way onto the front row of the grid. It's a battle between him and his teammate for this round, for the championship. But they will have 3 races after this, so Hafiz is going to have to plan this very well. But we know that Hafiz Arofa, he can sit in 6th, where he is now, and he will find his way back into the race. But here's Nur Hakim, and while I was talking about all of that, Alif Daniel has made it up into 4th. So there's Nur Hakim. He's trying to find his strides in. Haziq Hamdan comes up now. Hafiz Arofa goes 3rd fastest. He's on the front row of the grid. It's a 1 and 3 for 1XOX TKKR Racing Team for now. Haziq Hamdan makes it into 5th. Hafiz Supat, he's done a decent job after that crash. 52.1, he's in 9th. Here's Nur Hakim. He's going to struggle now. I'm not sure if he got enough heat in those tires yet for this lap. Dalam keadaan yang perlu lebih berhati-hati, walaupun dia mahukan yang terbaik, namun keadaan ini adalah keadaan yang agak sukar untuk Nur Hakim dalam sesi shootout ni. Jadi lap yang dilakukan oleh Nur Hakim dengan dengan 52.060. Agak baik untuk lap terakhir dilakukan oleh Nur Hakim. Lain-lain kita perhatikan kedudukannya masih kekal. Shafiq Rasul, Shafiq Rosli, Hafiz Arofa. Di lap yang terakhir tadi 51.274, namun kekal dengan 51.185 adalah yang terpantas dilakukan oleh Hafiz Arofa dalam lap yang ke-9. Wow, what a turn of events. Shafiq Rosli out of nowhere, a 51.035. He goes on provisional pole for now. So it's the 2nd and 3rd for the 1XOX TKKR Racing Team. They will be the ones
who will be on the front row in the grid, but Shafiq Rosli, what a lap that was out of nowhere, 51.0. Mass improvements from Shafiq Rosli, and he's looking at starting from pole for the race later on in the afternoon. What a ride from Shafiq Rosli there for that last lap. I think Shafiq just got notified that he is on pole position. He got the fastest lap at the end of that session. And you can see the joy between the rider and the mechanic there. It is a team effort, and when the work pays off like this, it is a sweet, sweet victory. But look at the clouds looming over the track right now. It is starting to look very precarious, but for now, the CP125 shootout to first place and pole man for the race later on, Shafiq Rosli. Second and third is Shafiq Rasul and Hafiz Arofa. 1 and 2 for the 2 and 3, apologies, for the 1XOX TKKR racing team. Fariz Hafiz is fourth. Fifth is Alif Daniel. Sixth is Haziq Hamdan. Seventh, Firdaus Hamdan. Eighth is Idul Fitri. Ninth is Muhammad Nur Hakim. And running up 10 riders for the shootout is Muhammad Afizi Supat. Throw down to Azad Mubin in a bit, who will interview Shafiq Rosli, the pole man for the CP125 race. Last minute di penghujung, Syafiq meminta untuk catatan terpantas. Jadi keadaan ini menunjukkan anda sudah bersedia untuk memberikan persembahan yang terbaik mencabar dalam pusingan ke-7, Syafiq. Syukur Alhamdulillah. Pada round ni saya target memang ingin mendapatkan poin paling tinggi lah, insyaAllah. Dan Alhamdulillah motor saya pun agak konsisten daripada awal pagi semalam hingga hari ini. Dan insyaAllah saya akan buat yang terbaik lah. Dari segi semuanya nampak ready untuk Syafiq. Andai kata keadaan cuaca yang sukar untuk kita jangka, keadaan andai berubah, itu juga sudah bersedia untuk Syafiq dan juga pasukan? Ya, andai kata kejap lagi race hujan, saya akan bersedia. Apa-apa pun jua saya akan bersedia, insyaAllah. Alright. Good luck Syafiq dan juga pasukan.
Alhamdulillah permulaan yang baik untuk saya pada tahun ni dengan dapat carry championship sampai ke sekarang. So saya harap tahun ni dapat membuahkan hasil yang baik untuk saya dan tim. Tujuan utama untuk saya race pada tahun ni, saya nak repeat balik saya punya team, saya nak rebut overall champion team saya. So insyaAllah kalau ada rezeki champion tahun ni, saya akan ambil peluang tu. So kita sama-sama saksikan. Berbaki 3 pusingan akan datang ni, saya rasa memang agak sengit sebab kita race di track yang sama. So dalam 1 tahun dah 2 kali kita race di track yang sama. So semua tim dah ada data, dah rider dah dah ada data yang maksimum. So tergantung pada strategi diorang lah, macam mana diorang strategi untuk final race. First kali saya fokus pada saya punya race dan saya akan cuba buat yang terbaik, dan saya cuba untuk cari setup motor saya dengan lebih baik, dan kami satu tim akan cuba untuk bincang benda ni. So 4 orang akan fight championship, agak fighting. So semuanya rider yang laju. Bagi saya akan cuba fight untuk dapat overall. Firstly, di track Terengganu ni saya tidak target tinggi dan saya harap saya dapat collect maximum point untuk saya punya point championship, dan tim pun sudah berjalan dengan lancar dan saya harap semua apa yang ditarget akan tercapai, insyaAllah. Ikutkan pada awal mulanya kita tak ada target pun sebab championship point saya amat jauh, lebih kurang dalam 50 point daripada pendahulu. So saya tak sangka saya dapat mengejar pendahulu hampir rapat, dan sekarang ni adalah 15 point saja jurang mata. Dan bila dah macam ni punya keadaan, kita orang pun punya preparation pun memang tim memang sangat-sangatlah baik, dan saya juga. Dan tahun ni saya tak mahu memikirkan sangat sebab tahun lepas saya dah champion. Kalau ada rezeki lagi mungkin boleh champion lagi tahun ni, tapi fokus saya mahu berada di atas podium saja sehingga habis pusingan. So we proceed now to the last action of the day before the races of the round 7 in Terengganu. It is a CP150 Super Bowl, and on screen right now is Muhammad Muzakir. And I'll tell you one thing, I think the bottom 5 of qualifying are going to have a big advantage going into this because rain can drop at any moment because the clouds are reaching. So the situation that I'm talking about is if when the first five riders complete the Super Bowl, what if the next 5 riders have a wet ride? Then their qualifying is just redundant at that point.
This is what makes it so interesting. But here's Muhammad Muzakir from the 1XOX TKKR Racing Team, number 92. We know that he's actually a really good performer, and now it's the start of the flying lap. You can see the green flag being held up right there. Muzakir, he didn't have a bad qualifying either. It looked a bit wide there at turn 1, but that could also be the line that he prefers. Muzakir had a great start of the season, but great start to last season, but he was unfortunate near to the end. He just didn't get the performances that he required. Looking at qualifying, yesterday he qualified 5th fastest in the Group B with a 46.764. So here he is on the charge. So 46.7 is his benchmark. This is, of course, one hot lap that you have to do on your own. The pressure is always imminent in these situations, and he comes across the last chicane. He comes across the line. Now, what's it gonna be? It's a 49.0. So it's not the fastest that we've seen from him, but for now, that is the time that we have in Super Bowl. Let's see whether it's enough to get Muzakir on pole or even on the front row of the grid. Here's Khairul Ikhwan Ajis now. Apologies, Iqbal Amri Abdul Malik. Okay, 49.055 saat itu catatan masa Muzakir, dan itulah pendaras untuk Iqbal Amri Abdul Malik untuk dia lakukan satu lap terpantas sebentar nanti dalam kedudukan dalam sesi kelayakan. Dia berjaya mencatatkan 48.649. Jadi apa yang perlu dilakukan ialah untuk melakukan lebih baik 49.055 yang dilakukan oleh Muzakir Muhammad. Ini merupakan pelumba kedua yang masuk untuk mencatatkan ataupun melakukan Super Pole dalam CP 150. Ada 11 lekoh Litar Terengganu ini, dan akan bermula sebentar nanti buat Iqbal Amri Abdul Malik. Lepas selekoh yang pertama, ketenangan diperlukan kerana bersorangan untuk melengkapkan satu lap. Keadaan yang perlu diberikan perhatian 45, kemudian menuju satu lagi selekoh 6. Okey, ini 45 dalam kedudukan yang terkawal dari Iqbal Amri Abdul Malik. Selekoh berikutnya dalam kedudukan yang kita perhatikan masih dalam kedudukan yang baik untuk Iqbal. Namun sejauh mana dia mampu untuk mengatasi catatan masa 49.055, itu yang perlu kita berikan perhatian. Dua selekoh terakhir 10-11 untuk melengkapkan satu pusingan, dan sekaligus Iqbal Amri berjaya mengatasi catatan Muzakir Muhammad dengan 48.976. Pasti menggembirakan pasukannya Yamaha Yamaha Gen Blue Motorsports. Jadi catatan yang terbaru ialah 48.976. Sekarang ialah Tengku Amirul Hafiruddin, pelumba tempatan Terengganu dari pasukan Wawepang. Yeah, Tengku Amirul had a decent outing in qualifying. We saw him in free practice struggling. He didn't look like he was going to be a top contender for this round. Let's have a replay of what happened there. So let's see what happened here for Tengku Amirul. He was just going into turn 4, turn 3, 4. And it just went over the curb, and he managed to save it. What a save that was from Tengku Amirul. But for now, Tengku Amirul from Terengganu. Here he comes. He was having a struggle in free practice 1 and 2. But in free practice 2, he started showing some strides, and in qualifying, he did an exceptional job for the CP 150A. He was 4th fastest with a timing of 48.6. Let's see what Tengku Amirul can do now. Can he find himself into a better position? Because Muhammad Muzakir just got beaten by Iqbal Amri by 0.07 seconds. So that's how close it was. And here he comes now. Through the sharp left-hander, looking very calm and composed. Choosing that slightly wider line on the exit. Oh, huge moment there with Tengku Amirul on the exit of 6. And into 8, he's done that calmly, but
Oh, that wobble there near high side definitely took a chunk of time out of Tunku Amirul's lap. And let's see what he does as he comes through the chicane now. Comes across the line. Watch the timer down below there. And it doesn't look like it's going to be. It's a 49.159. What an unfortunate circumstance for Tunku Amirul. He's looking brilliant yesterday. But how unfortunate to have that wobble there. Konaji is there. What a character he is. But what a heartbreak that was for Tunku Amirul. 2 moments in the Super Bowl session for him. Baik, seterusnya. Nombor 98, Izzat Zaidi Salehan. Dalam kelayakan 48.551. Jadi kalau kita perhatikan, dia bermula dalam sesi latihan bebas yang pertama semalam untuk Izzat Zaidi dengan 49.341. Kemudian dalam sesi latihan bebas yang kedua lebih baik dengan 48.760 sebelum dengan 48.551. Ada peningkatan. Jadi kita akan nantikan untuk Super Bowl ini berapa catatan masa yang akan dilakukan oleh Izzat Zaidi. Dia dalam kedudukan baik dan masih kekal. Catatan masa yang perlu diperbaiki, perlu lebih baik untuk Izzat Zaidi ialah 48.976 yang dilakukan Iqbal Amri, iaitu pelumba kedua yang masuk untuk Super Bowl ini. Jadi bermula catatan masa yang perlu diharungi oleh Izzat Zaidi. Selekoh yang pertama, dia perlu lebih berhati-hati untuk mengambil step selekoh. Kerana ketenangan, fokus dan juga kelajuan itu yang diperlukan untuk setiap pelumba bagi menghadirkan catatan masa terbaik bagi menentukan permulaan perlumbaan untuk CP150 pada petang nanti. Jadi setakat ini dalam kedudukan baik untuk Izzat Zaidi. Sebentar tadi cukup mendebarkan, namun ini selekoh yang ke-8. Kembali untuk memberikan tumpuan fokus Izzat Zaidi. Dia menuju 2 selekoh terakhir 11 lepas ini. Jadi sekali lagi 48.976 adalah catatan masa yang perlu diatasi oleh Izzat Zaidi dan dia berjaya lakukan 48.693 sekaligus mengatasi catatan masa Iqbal Amri dengan perbezaan 0.283. Reaksi setiap pelumba. Alright, ini menarik. Izzat Zaidi mengambil alih selaku pendahulu. What an image that was between Garul Konajis and his teammate Iqbal Amri. But yeah, that's going to be a really tough time to beat Izzat Zaidi at 48.6. That was nearly as fast as we've seen them go in the qualifying. Izzat Zaidi in the qualifying did 48.5, so nearly replicating it in the Super Bowl. But for now, we focus on back to Nazrul Izzat. So Nazrul, as we know, he's still fighting in the championship. He would love to have a really good result here in Terengganu. It would be huge for him in the charge for the overall championship in the CP150 class. This is the premier class of the PETRONAS Cub Prix. He's at 96 points now. He's just 6 points behind Ahmad Afif, who will be going last in the Super Bowl lineup. So he'll really need a good qualifying. He comes across now to start his flying lap. Let's see how he enters turn 1. He's an aggressive rider, Nazrul Izzat, looking very clean, taking a very tight line there that we didn't see the previous riders take. Comes through now, through turn 1, into turn 2, 3, 4, 5, and he goes through that very well and composed. Into 6 now is Nazrul Izzat, sharp left-hander. We saw a lot of riders, turn 7 caught a few riders out. Let's see as he comes around, give a bump, and he's smooth on the exit and right on the limit there. Through turn 7 and through 8, he's all fine. Looks like it could be a really good lap, unless he lost a bit of time there through turn 7. But for now, here he comes, down the back straight, right into the chicane. No mistakes can be made from this point onwards, and it's now full on the gas, down to the line. Will it be a good lap? It looks like it's going to be a decent one. It's a 48.966 for Nazrul Izzat, just pips over Iqbal Amri to second. For now, it's still Izzat Zaidi that maintains first position and provisional pole for the race later. Seterusnya antara pelumba tumpuan untuk Afif Amran. Dia adalah pelumba yang ke-6 yang masuk untuk meneruskan Super Bowl.
Kalau diperhatikan perjalanan untuk Afif semakin mencabar. Pada awal dia menguasai, begitu juga dalam kita perhatikan sedikit untuk sesi latihan bebas yang pertama, Afif mencatatkan 148 adalah terpantas dalam CP 150A, dan sesi latihan bebas yang kedua juga dia berjaya mengatasi lebih baik dengan 48.662. Dalam sesi kelayakan pula 48.505. Ada peningkatan, tetapi cabaran daripada semua pelumba adalah berbeza dan cukup mencabar. Jadi sekarang ini Afif perlu berikan perhatian untuk mendapatkan catatan masa yang terbaik. Kerana ketiga ini iaitu Izzat Zaidi yang terpantas dengan 48.693. Akan sepasukannya. Jadi Afif dia mampu untuk lebih baik. Kita akan melihat keadaan ini. Dua selekoh terakhir ataupun dia sudah pun bermula sebenarnya untuk mencari catatan masa yang terpasas. Izzat Zaidi adalah tumpuan untuk Afif kerana 48.693. Pertengahan selekoh yang berikutnya dalam keadaan yang mahu mendapatkan kedudukan terbaik, Afif Amran. Dua selekoh lagi untuk satu pusingan. Berapa catatan masa untuk Afif, dan dia berjaya kerana sebelum ini dengan 48.693, rakannya kini dengan 48.018. Bermaksud lap terpantas kini bukan lagi dengan 48.112 yang dilakukan oleh Kasma sebelum ini. Reaksi Kasma, tetapi kini Afif yang menunjukkan peningkatan dan juga keyakinan dengan 48.018 untuk Super Pole untuk mengetuai lain-lain pelumba setakat, diikuti dengan Izzat Zaidi di kedudukan yang kedua. That was an absolute monster of a lap from Ahmad Afif, a 48.018. The lap record nearly into the 47s. But for now, we progress. And we are looking now at Haziq Fairuz. How can he respond to those laps that have just been set? These are really fast times, but Ahmad Afif's lap time is going to be really hard to beat. 0.6 seconds away from Izzat Zaidi in second. Absolutely spectacular. For now, we look at Haziq. He's about to go through the chicane and he will begin his flying lap. Number 17, here he comes. So Haziq riding for the PETRONAS SPRINTA Yamaha Maju motor into turn 1, taking that slightly wider line, wider apex. Comes through all cleanly through into 3-4. Look at that movement on the rear of Haziq's bike. He is really pushing it through there, carrying a lot of corner speed, and now he goes into the left turn, double shift down. Onto the gas, looking clean there. Into 7 now. A bit of a bump, and it's a, what a save from Haziq Fairuz. My goodness. What a save that was, but what an absolute save that was from Haziq Fairuz. Comes across 49.7. Unbelievable. Let's see a replay of that. It just as he went into turn 7, you can see his front is a bit unsettled. It popped up a bit and the rear just came around, but oh my goodness, what a save that was. That was flat track riding from Haziq Fairuz. Wow, well, Haziq cukup mendebarkan menerusi Haziq Fairuz, tapi yang positifnya dia dalam kedudukan yang terkawal. Afif, reaksi Afif. Tahniah untuk Afif seketika, namun sekarang ini kita kembali untuk menanti berapa catatan masa Azrul Hakim adalah pencabar. Jadi Azrul perlu lebih tenang dan fokus kerana dia pastinya mahu cuba memberikan tentangan, memberikan saingan kepada catatan masa Afif Amran. 48.018. Azrul di sini sesi latihan bebas semalam dia datang dengan cukup berkeyakinan. Sesi latihan pertama 48.673 seketika adalah catatan terpantas dalam di Terengganu ini, namun sesi latihan bebas yang kedua 40. Jadi kita akan perhatikan pula Azrul Hakim. Dia menuju dalam kedudukan yang baik setakat ini. 2 selekoh 4-5. Dan juga akan
Setiap selekoh penting. Kita perhatikan kedudukan Azroy dalam kedudukan yang baik. Mengawal dengan begitu kemas, mengambil setiap selekoh. Begitu juga dengan kedudukan ini, 2 selekoh berikutnya. Dia berjaya lepasi. Azroy. 8-1. Oh. Walaupun tidak mengatasi Afif, tetapi kita perhatikan perbezaan hanya 0.063. Cukup sengit. Namun Afif boleh menarik nafas lega, tetapi Azroy memberikan amaran. Dia akan memberikan tentangan menuju perlumbaan nanti. Once again, what a monster time from Azroy. We have 2 riders who have hit the 48.0s. We were talking about the lap times being broken yesterday with a 41.1 from Kasma, 48.1 from Kasma, 48.2 from Azroy, 48.2 as well from Helmi on screen right now. But what a lap from Azroy came on what to do. 48.0, but just underneath Afif. But for now, we go on to the other Honda rider, Muhammad Helmi Azman. We saw him crash in the warm-up early this morning. But he's back on the bike now, and he's going to be pushing it to try and make it 2 Hondas on the front row. Helmi has been brilliant this weekend. He came back from Suzuka, and he's really out to try and get the best positions possible because he's had a tough season. He's had a tough 2 seasons, actually, the 2020 champion. But here he comes now to start his flying lap. Let's see as he comes into turn 1. Shifting down onto the brakes, taking that nice line through the apex of turn 1. Exits clean, he's pushing down, tucking in. You can see the onboard there, a really good onboard shot to see the line he takes. Cuts the curb at turn 3. Into 5 and 6 now is Helmi. Comes into the left-hander. Now this is the crucial spot. There's a bit of a bump here, makes it through clean. Now here's the crucial spot here because we saw a couple of riders make a mistake here. But Helmi gets through that very cleanly. Comes across turn 8 now into turn 9. No more mistakes can be made here. Onto the gas and he's on the straight. Looking like a very clean lap from Helmi Azman. This could be a good one. He comes into the final chicane. Onto the gas, full gas all the way to the line. Taking the flag and he comes across. It's a 48.8. So not the dream lap from Helmi Azman, but he gets into 4th and it's a very good lap indeed. But after this, it's just 1 rider left for the Super Bowl. Satu saja lagi pelumba untuk melengkapkan 10 pelumba yang turun dalam saingan Super Bowl. Dan ini tumpuan kita, Kasma Daniel. Kasma Daniel adalah pelumba terakhir. Kalau ikutkan catatan masa ketika kelayakan, 48.112 adalah terpantas ketika itu. Namun selepas 2 pelumba yang turun awal tadi, Afif dan juga Azroy, sudah pun mengatasi catatan masa yang dilakukan oleh Kasma ketika kelayakan, iaitu Afif 48.018 di bawah 48.1. Jadi Kasma dia memerlukan ketenangan dan juga fokus yang cukup tinggi untuk mendapatkan 1 lap yang terpantas. Setiap selekoh cukup penting, terutamanya bermula dengan selekoh yang pertama nanti. Keadaan yang krusial yang perlu diberikan perhatian. Selekoh 45 pada awalnya, kemudian selekoh 8, itu keadaan yang perlu diberikan tumpuan sepenuhnya. Namun masih dalam kedudukan untuk kita menyaksikan Kasma Daniel, pelumba terakhir, pelumba yang akan mencatatkan masa untuk cuba memberikan cabaran kepada Afif, memberikan cabaran kepada Azroy. Sudah pun bermula, dia melepasi selekoh yang pertama. Kita tahu di Terengganu antara Litar kegemaran untuk Kasma. Keadaan 45. Masih lagi dalam keadaan yang baik di sini. Kita perhatikan kedudukan Kasma mengambil selekoh yang ke-6. Dapat mengawal, tidak boleh melakukan sebarang kesilapan kerana dia akan memberikan kesan kepada catatan masa yang akan dilakukan ataupun yang akan dicatatkan menuju melengkapkan satu pusingan ini. Kita perhatikan kedudukan Kasma. Dia dalam kedudukan yang baik, mengambil setiap selekoh. Dia melepasi separuh dan menuju penghujung. Berapa untuk Kasma Daniel? Dan dilihat sememangnya dia sukar untuk mengatasi Afif, mengatasi Azroy, tetapi dia di kedudukan yang ketiga dengan 48.392. Lega buat Afif kerana menyedari cabarannya ialah kepada Kasma dan juga Azroy. Jadi untuk Super Bowl terpantas Afif Amran dengan 48.018. Azroy kedua, Kasma ketiga. Izzat Zaidi, Helmi Azman 6, Nazrul Izzat Iqbal Amri
8 Muzakir, Tengku Amirul Hafirudin dan juga 10 Haziq Fairuz. What an interesting super pull this has been. Lap records being broken, nearly a 47. I really thought Kasma was going to be the first rider to break the 47s, but it wasn't the script for today. For now, super pull for the CP 150. Ahmad Afif Amran, 48.018. He's the pole man for the race later. Azrar Hakim Anwar, he's in second at 48.081 for him. Kasma Daniel third, Izzat Zaidi fourth, Helmi Azman fifth, sixth is Nazirul Izzat, seventh is Iqbal Amri, eighth is Muhammad Muzakir, ninth is Tengku Amirul, and running off 10 riders with that impressive save is Haziq Fairuz. So right after this, we'll have Azam Mubin, who will interview the pole man for the race later, Ahmad Afif Amran. Baik Afif, tak mudah anda di sini untuk pusingan ke-7. Bermula dengan sesi latihan bebas, kita tengok kelayakan. Tapi dalam super pole, anda menunjukkan sesuatu yang luar biasa. Mungkin keadaan perbincangan pasukan setup yang terbaik setakat menuju perlombaan? Syukur Alhamdulillah, minggu yang baik bagi saya dan juga tim. Kerjasama saya dengan tim tu cakap matching, serasi. So kalau tengok persaingan pada minggu ni, daripada praktis 1 sampai ke super pole memang sangat-sangat sengit. Kalau kita tengok time memang beza 0.0 belakang saja. So saya tim dah mengubah strategi dari semalam untuk set up jentera lebih, orang cakap, lebih kompetitif pada hari ini. Alhamdulillah strategi kami berjaya. So saya pun tak jangka time boleh sampai 480. Saya hanya target 482 ataupun 483, best pada sebelum praktis apa semua. So alhamdulillah starting pole di tempat halaman sendiri pada ini. Bukan nak meletakkan tekanan kepada Afif, tapi kita tahu di Terengganu ramai menantikan sesuatu kepada Afif. Mungkin ini memberikan gambaran yang anda akan buktikan mahu juara di sini. Ya, insya-Allah kalau tak ada apa-apa rezeki saya di sini, memang saya nak juara di halaman sendiri, nak bagi kemenangan untuk rakyat-rakyat yang penyokong yang datang daripada Terengganu. So saya akan cuba yang terbaik untuk race match pada ini. Bola Afif, dan juga pasukan.
Perlumbaan pertama yang kita akan saksikan pada hari ini adalah dalam kategori AEON Credit Service YAMAHA NVX Challenge, di mana ini perlumbaan pusingan yang ke-7 bagi ke semua pelumba di lintas sepanjang 1.371 km. Kita nanti akan menyaksikan persaingan antara kesemua pelumba-pelumba dalam perebutan kejuaraan keseluruhan. 24 pelumba kesemuanya berada di Litar dengan arah tsunami Kamarudin yang akan bermula dari petak utama perlumbaan pelumba untuk pasukan Shengkong Motor. Dan arah tsunami adalah pelumba yang menduduki tangga teratas sekarang ini dengan 133 mata. Dia menang semua perlumbaan kecuali pusingan ketiga, tempat yang kedua dan pusingan yang keenam. Satu-satunya julung-julung kalinya dia tidak berada di atas podium untuk perlumbaan bagi arah tsunami Kamarudin. Kelebihan 55 mata. Jika dia menang di sini akan berikan kelebihan besar untuk dia bergelar juara awal. Tapi sekarang ini masih lagi ada 4 perlumbaan, termasuk pusingan yang kita sedang saksikan sekarang ini, dengan baki 55 mata di hadapan Ahmad Syakir Abdullah yang mengumpul 78 mata, diikuti Muhammad Fazil Muhammad Farouk dengan 71 mata. Tempat kedua, tempat ketiga yang begitu rapat dengan 7 mata saja memisahkan mereka. Walaupun arah tsunami masih berada jauh di depan, tapi masih ada peluang untuk dua pelumba ini secara matematik untuk mengejar arah tsunami dalam bagi 4 pusingan perlumbaan, termasuk pusingan yang sedang kita saksikan ini, Lan. Arash berada di kedudukan kelas tersendiri. Selain kedudukan dan perbezaan kelebihan mata itu, Arash juga tampil di sini dengan dalam sesi warm up, sesi kelayakan. Kita perhatikan dia mencatatkan 56 plus 9, 51, satu-satunya pelumba yang melakukan 56 saat. Kerana pesaing di sini Fazil yang memberikan cabaran, Fazrin Iskandar, umpamanya Fakrul, masing-masing dengan 58 dan juga 59 saat. Itu yang saya katakan, Arash berada dalam kelas tersendiri. Begitu juga dalam sesi warm up sudah pagi tadi pun Arash menunjukkan permulaan yang begitu meyakinkan. Dia terpantas dalam sesi kelayakan dengan sesi warm up dengan 58.779, satu-satunya pelumba yang lakukan 58 saat. Kita akan lihat pada kedudukan permulaan perlumbaan di petak utama arah tsunami Kamarudin. Di petak yang kedua Muhammad Fazil Muhammad Farouk, petak yang ketiga Muhammad Fadrin Iskandar Muhammad Al-Qamarul. Petak 4 Muhammad Fakrul Zakwan Muhammad Fitri, 5 Ahmad Syakir Abdullah, 6 Syazurin Q Absyah. Petak ketujuh Muhammad Nabil Najmi Abdullah, 8 Adam Muklis Syarum, 9 Muhammad Marzuki Abdul Aziz, 10 Muhammad Ridwan Irfan Abdullah, 11 Muhammad Al-Syakir Zufairi, 12 Azran Rifki Iddarish, 13 Hezrik Shah Muhammad, 14 Muhammad Faris Muhammad Farouk, 15 Muhammad Haziq Taufik, 16 Muhammad Izzuan Hakimi, 17 Muhammad Fitri Tri Anza, 18 Muhammad Hakimi Muhammad Razif, 19 Haris Daniel Muhammad Hisham, 20 Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz, 21 Hijaz Nur Kasih Muhammad Zaki, 22 Tanjing Hau, 23 Rozaili Muhammad dan 24 Muhammad Akid Nazran Azmi. Itu 24 pelumba yang ada dalam senarai. Dan kita lihat pada kedudukan keseluruhan tadi, saya katakan bahawa Muhammad Syakir Abdullah jabat terdekat arah tsunami, dan pada kedudukan grid permulaan perlumbaan kali ini dia berada pada kedudukan agak ke bawah sedikit untuk memberikan cabaran kepada arah tsunami di petak yang ke-5. Tapi dalam perlumbaan petak ke-5, kalau kita lihat, akan berada pada barisan yang kedua. Di awal perlumbaan dia boleh untuk mengejar, masih mampu, dan ini yang akan dilakukan oleh mereka untuk memberikan cabaran kepada arah tsunami Kamarudin bagi perlumbaan 8 pusingan untuk perlumbaan. Sedia untuk dilepaskan sekarang. Arah tsunami bernombor 3, dan ada permulaan yang baik dari arah tsunami yang melurus laju ke depan untuk mengambil tempat yang pertama menuju ke selekor yang pertama. Dia lepas selekor pertama untuk kesemua pelumba dapat lepas dengan terbaik arah tsunami, mendahului di belakang dengan 2 pelumba, diikuti 4 pelumba yang rapat di belakang di peringkat awal di pusingan yang pertama ini. 24 pelumba kesemuanya dalam kedudukan yang baik. Awal-awal lagi sektor pertama kita dapat perhatikan arah tsunami sudah pun melonjak, menjarakkan untuk mengambil selekor pertama, tapi di sini cukup rapat antara yang memberikan saingan, iaitu pelumba nombor 2 itu Syakir Abdullah cuba menempatkan
dalam kelompok hadapan kerana dia mahu memberikan cabaran kepada Aras Tsunami. Ya, Syakir Abdullah perlu berada di depan pada peringkat awal lagi untuk mengejar Aras Tsunami dan tidak membenarkan Aras Tsunami lari jauh di depan, dan ini untuk memberikan peluang kepada dia memberikan cabaran kepada Aras Tsunami berada di depan. Sekarang ini nombor 2 yang terlihat tadi, Ahmad Syakir Abdullah bermula dari petak yang kelima, dan selepas tamat satu pusingan ini dia lihat pada kedudukan mereka. Ahmad Syakir Abdullah nombor 2 yang memberikan cabaran kepada pelumba nombor 3 Aras Tsunami yang masih lagi berada di depan. Fazil Farouk tepat yang kedua, nombor 10 yang mengejar kedudukannya sekarang. Jarak yang agak jauh ditinggalkan dua pelumba di hadapan ini. Begitu juga dengan Arash. Agak ada gap di antara Fadil juga dengan kedudukan Fadil, yang juga ada gap di belakang. Inilah kelompok yang ketiga, pelumba lebih ramai untuk memberikan tapi tempat itu kepada Syakir yang berada di kedudukan tempat yang kelima tadi, dan dia mengejar kedudukan pelumba di belakang Syazurin Ki Absyah, dan cuba untuk melepasi Syazurin. Masih lagi bertahan pada kedudukan ini dengan Fadrin Iskandar yang berada di depannya. Dia menoleh ke belakang sikit melihat Fakrul Zakwan nombor 7 yang berada di belakang, sementara Syazurin juga memberikan cabaran kepada Fadrin yang berada di depannya. Jadi kepada Fadrin, kelompok yang ketiga untuk memberikan cabaran kalau mahu kedudukan lebih baik kepada Fadil maupun Aras Tsunami, mereka perlu perbaiki catatan masa kerana gap kita lihat tadi, lap yang terakhir tadi Army dengan 5.090, agak jauh gap itu. Bila kita lihat pada kedudukan yang rapat dalam kumpulan ini, kesemua mereka dengan Aras Tsunami melakukan masa terpantas dengan masa 57.098 saat, dan itu catatan terpantas dilakukannya pada lap yang kedua. Dan di belakang ini adalah cabaran yang diberikan dari tentangan di antara 4 pelumba ini. Masih lagi nampak Ahmad Syakir masih tersekat lagi di belakang Syazurin dan Fadrin Iskandar. Kalangan 4 pelumba, dia berada di kedudukan yang ketiga dalam kelompok ini di belakang Fadrin Iskandar. Namun di hadapan ini semakin jauh, Jauh lagi kan. Antara nombor 2 dengan nombor 3, 4, 5 ini. Jadi kerana kalau kita lihat kan Syakir Abdullah dia tersekat di belakang 2 pelumba ini, dan ini memberikan kelebihan kepada Aras Tsunami untuk lari lebih jauh lagi lap yang ketiga, dan dia cuba kali ini untuk slingshot tapi gagal kerana 2 pelumba di depan pertahankan kedudukan Syazurin dan Fadrin yang masih tidak melepaskan Syakir lagi. Dia cuba masuk lebih rapat untuk mengambil selekoh, tetapi ditutup oleh Fadrin. Masih kekal kedudukan 3 pelumba ini, Syazurin, Fadrin dan juga Syakir di belakang itu. Ada 4 pelumba di belakang Syakir, ada seorang lagi mahu memberikan tentangan iaitu Fakrul Zakwan. Ini adalah perebutan yang lebih sengit dibandingkan di hadapan sana yang terus selesa. Aras Tsunami dan juga Fadil di hadapan. Nampak ada ketinggalan sedikit Syakir sekarang kerana 2 pelumba ini yang saing hebat di depan berentap dan sekarang ini meninggalkan Syakir pula di belakang. Aras Tsunami sekali lagi melakukan catatan terpantas di Litar 57.064 saat. Dia semakin laju di depan. Perbezaan dia 3.4 saat dia meninggalkan Fazil, dan 10.6 saat dan 7.1 saat dia meninggal 10 saat dia meninggalkan Syazurin Ki Absyah di tempat yang ketiga. Kedudukan ini Fadil sudah pun memintas Syazurin. Dia agak leka memberikan ruang dan berjaya masuk Fadrin, dan dia mendahului untuk 4 pelumba. Namun Syakir masih kekal dalam 4 pelumba ini, dia tetap berada di kedudukan yang ketiga. Perubahan 4 pelumba ini hanyalah terarah kepada Fadrin dan juga Syazurin, Syakir dan juga Fakrul Zakwan. Ya, saya kira bagi Syakir dia perlu untuk memenangi persaingan yang ini. Tidak-tidaknya kerana 2 tempat lagi di depan, bermakna ada tamparan mata yang agak banyak. Dia terus memberikan cabaran kepada Tsunami kerana Tsunami jauh di depan. Sekarang dia dah tinggalkan lain-lain pelumba di tempat yang ketiga ni, yang perbezaan yang sangat jauh. Gap di antara Arash Tsunami dan Fazil juga semakin jauh. Untuk lap yang terbaru, lap yang kelima tadi dengan perbezaan 4.859, Arash Tsunami meninggalkan Fazil. Nombor tempat yang kedua Muhammad Farouk yang ditinggalkan 5 saat di belakang Arash Tsunami yang terlalu jauh di depan. Syazurin dan Fadrin, 2 pelumba yang kita lihatkan bersaing dari tempat 3 dan 4. Syakir dan Fakrul Zakwan dalam kelompok di belakang tinggalkan
13 saat oleh arah Tsunami dan 8 saat di belakang Fazil Muhammad Farouk. Saksikan dia berseorangan sahaja, masih tak nampak lagi di belakang kelibat pelumba tempat yang ketiga lah. Saya akan melengkapkan satu lagi pusingan. Pusingan yang ke-6 untuk Fadil dengan catatan masa 59.211, 5.89. Baru sampai. Ini pun jauh. Baru sampai ya. Ini jaraknya. Tak perlu berubahlah sekarang ini kerana Syakir telah berjaya memenangi persaingan ini dan berada di tempat yang ketiga, dan dengan tinggal 2 pusingan kalau tidak berlaku, inilah kedudukan terbaik yang dia boleh dapatkan, 16 mata dari perlumbaan. Dia mahu terus mencabar kedudukan keseluruhan untuk memberikan tekanan kepada Arash, walaupun kita tahu dia selesa. Namun ini yang perlu kita berikan pujian untuk pelumba muda kerana mahu terus bersaing, mahu terus memberikan tentangan, terutama untuk Syakir. Yang ditinggalkan di belakang Fazil 11 saat di belakang Fazil Farouk dan 17 saat di belakang Arash Tsunami. 17 saat itu terlalu jauh. Yang ditinggalkan dari dia sekarang ni Syakir bersorangan di depan itu dah mulai meninggalkan kerana sekarang dia terlalu lama tadi disekat di belakang Fakrul dan Syazudin, dan sekarang ni memang pada lap yang terakhir ni agak mustahil tidak 20 di depan jika tidak apa berlaku kerana terlalu jauh, perbezaan 18.813 di belakang Fadil. Dan Aras memangnya terus selesa untuk melengkapkan pusingan terakhir nanti untuk memenangi perlumbaan pusingan ke-7. Fadil hampir pasti di kedudukan yang kedua sekiranya tidak berlaku sebarang kesilapan mengambil setiap sekoh. Ini seorang pelumba Fadrin Iskandar. Ini dia pendahulu yang kita lihat, Arash Tsunami Kamarudin yang berada jauh di depan meninggalkan lain-lain pelumba pada perbezaan sekarang ini 1 lap di depan. Itu jauh sekali. Ya. Sudah checker flag untuk Arash Tsunami Kamarudin untuk dia memenangi perlumbaan ini dengan Fazil Farouk tempat yang kedua. Ahmad Syakir Abdullah yang akan sampai ke garis penamat untuk tempat yang ketiga. Kemenangan mudah untuk Arash Tsunami, kejuaraan yang ke-5. Pusingan pertama, kedua, keempat, ke-5 dan baru saja memenangi perlumbaan di pusingan yang ke-7. Ada beberapa yang masih belum dapat sampai ke sana selamat kerana perbezaan yang ditinggalkan oleh Arash Tsunami tadi 7 saat meninggalkan Fazil Farouk dan 19 saat meninggalkan Ahmad Syakir Abdullah, dan hampir 1 minit meninggalkan lain-lain pelumba di belakang. Jadi memang lama sikit kita nantikan kesemua pelumba sampai ke garisan penamat bagi menamatkan perlumbaan AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge akhir pusingan yang ke-7 dengan satu lagi kemenangan untuk Arash Tsunami, dan ini adalah kemenangan yang ke-5 buat Arash Tsunami. Kembali menang walaupun pusingan yang ke-6 dia sekadar memiliki tempat yang ke-4. Ini adalah keputusan bagi perlumbaan Arash Tsunami Kamarudin tempat yang pertama, kedua Muhammad Fazil Muhammad Farouk, 3 Ahmad Syakir Abdullah, 4 Syazudin Ki Afsyah, ke-5 Muhammad Fakrul Zakwan Fitri, 6 Marzuki Abdul Aziz, 7 Farish Farouk, 8 Hendrik Shah Muhammad, 9 Adam Muklis Syahrum, 10 adalah Azran Rifki, Edanish Azhar, 11 Omar Rizwan Irfan Abdullah, 12 Haris Daniel Hisham, 13 Mat Izwan Hakimi Abdullah, 14 Mat Fitri Tri Anza Muhammad Fahrul Nizam, 15 Rozali Muhammad Al Mushamil, 16 Tan Jing Hao, 17 Muhammad Haziq Taufik, 18 Muhammad Hakimi Muhammad Razif, 19 Muhammad Fadrin Iskandar, Muhammad Al Kamarul, 20 Muhammad Akid Nazran Azmi, 21 Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz, 22 Ijaz Nur Kasih, Muhammad Zaki, 23 Muhammad Nabil Nazmi Abdullah, 24 Muhammad Al Syakir Zufairi. Pada selesai untuk kategori AEON Credit Service Yamaha
Tempat yang ketiga, Ahmad Syakir Abdullah. Ini adalah satu lagi podium keempat untuk Ahmad Syakir. Dia belum pernah lagi tempat yang kedua, tempat yang ketiga yang terbaik untuk kali yang keempat. Dan yang kedua Fazil Farouk membuat tempat yang ketiga, dan ini akan jadikan persaingan antara Fazil dan Syakir lagi sengit untuk perebutan tempat yang kedua buat masa ini. Daniel pun Regional Sales Manager East Coast dan East Malaysia untuk Yamaha. Pada Ahmad Syakir Abdullah tempat yang ke-3, tempat yang kedua Muhammad Fazil Muhammad Farouk. Ini adalah 3 pelumba yang memiliki 3 tempat teratas dalam perlombaan bagi musim ini. Dan pemenang buat kali yang ke-5 musim ini Aras Tsunami Kamarudin untuk Hiap Racing Team. Untuk sengkong motor bagi Aras Tsunami, maafkan saya, di tempat yang pertama. Saksikan kembali bagi perlumbaan yang kredit servis Yamaha NVX Challenge. Permulaan dari awal lagi menyaksikan Aras Tsunami Kamarudin yang lari jauh meninggalkan lain-lain pelumba, tidak menoleh ke belakang. Selepas selekor pertama, dia terus berada di depan dan mula untuk membina jarak antara dia dan pelumba tempat yang kedua Fazil Muhammad Farouk. Bermula pada 3 saat di depan Fazil, 4 saat, 6 saat, dan selepas itu dia berada jauh di depan dan tidak dapat dikejar oleh Syakir Abdullah. Cuma persaingan dalam perlumbaan ini terarah kepada 3 pelumba di belakang. Untuk perebutan tempat yang ketiga antara Ahmad Syakir Abdullah bersama dengan Syazurin Kiamcha dan pelumba nombor 8 yang akhirnya namakan perlumbaan di tempat yang ke-19 Ahmad Fadrin Iskandar yang kita saksikan sekarang ini. Pelumba nombor 7 itu adalah Muhammad Fakrul Zakwan Mak Fitri, dan perebutan antara perlumbaan antara pelumba ini, dan kita lihat agak lama juga tersangkut sama Syakir Abdullah di belakang 2 pelumba di hadapannya, Jazurin dan juga pelumba nombor 8 iaitu Fadrin Iskandar. Ini adalah Fadrin Iskandar berada di depan, dia cuba untuk memintas, dan di sini yang kita lihat kedudukan bila dia berjaya untuk melepasi, dan selepas itu dia berada di depan untuk naik di tempat yang ketiga. Kita akan lihat pada kedudukan keseluruhan berapa jauhnya Aras Tsunami berada di depan Ahmad Syakir Abdullah. Okey. Tanah Aras, sekali lagi perlumbaan yang mudah ditampilkan oleh Aras di pusingan ke-7. Keseluruhan perlumbaan tadi. Ya, saya nak ucapkan terima kasih pada penyokong yang dari kampung bawa satu bas. Apa-apa pun, terima kasih lah untuk saya punya ni supporter. Ya, kalau kita perhatikan dari segi pemanduan, anda berada dalam kelas tersendiri, Arash. Mungkin boleh dari segi persiapan ataupun menuju pusingan berbaki pusingan musim 2022 ni. Saya akan meningkatkan konsisten lah dengan apa tu? Fitness, dari segi fitness. Macam tu lah, lebih kurang. Baik, apa tanya untuk Arash Tsunami? Kita lihat pada kedudukan keseluruhan 158
untuk arah tsunami berbanding 94 untuk Ahmad Syakir Abdullah yang masih lagi di depan Fazil dengan 91 mata, 3 mata saja memisahkan kedua-dua pelumba ini. Dan kelebihan yang ada pada arah tsunami sekarang ini dengan 64 mata di depan. Fazil Farooq tempat yang ke-3, 4 Danish Zarif, 5 Hakim Azmat, 6 Adib Ashraf, 7 Azan Akir dan 8 Syazudin Absyar. Cuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Max 95 Dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang
Perlumbaan kedua untuk pusingan yang ketujuh, kita akan teruskan untuk kategori PETRONAS SPRINTA Pro Cup. Litar yang sama di Kuala Terengganu ini yang akan membabitkan 10 pusingan untuk kategori PETRONAS SPRINTA Pro Cup, yang mana akan terarah kepada 21 pelumba yang telah pun mereka bermula seawal sesi lantang bebas, kelayakan dan juga hit untuk saringan di sebelah pagi tadi, dan persaingan dilihat semakin menarik. Kerana sebelum ini jelas bahawa penguasaan lebih terarah kepada Muhammad Zulhilmi Yazid, namun di pusingan ke-6 dan menuju pusingan ke-7 ini cabaran juga terarah kepada Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam yang akan terus memberikan cabaran untuk perebutan pusingan yang ke-7 ini, Halmi. Ya, betul lah. Kerana Syafiq Ashraf berada pada kedudukan petak utama perlumbaan. Zulhilmi Yazid yang mendahului senarai pelumba bermula dari petak yang ke-5 dengan 111 mata. Tetapi pencabarnya yang membezakan dengan 8 mata saja di belakang 103 adalah Abdul Afandi Hadi berada di petak ke-19. Kita lihat pada kedudukan grid terlebih dahulu. Ahmad Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam di petak yang pertama, Alif Imran Ahmad Husni kedua, 3 Haizil Hazri Hadi. Petak 4 Muhammad Aiman Hafiz Syaril, 5 Muhammad Zulhilmi Yazid, 6 Muhammad Arash Firdaus.
petak yang ke-7 Muhammad Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil, petak yang ke-8 Khairul Firdaus Kazim, petak yang ke-9 Muhammad Zarik Usman. Petak 10 Muhammad Alaf Hairul Nizan, 11 Syarifuddin, 12 Muhammad Afiq Hilman. Di petak yang ke-13 Zikri Iskandar Azham, 14 Suhaizarul Suhaizat dan 15 Muhammad Syahrizal Kasmiran. Seterusnya petak 16 Muhammad Syamin Aiman Mahadi, 17 Muhammad Nur Taufik, 18 Anwar Adam Muhammad Sobani, 19 Abdul Afendi Hadi, 20 Muhammad Irsyad Hamidi, 21 Kamarun Abdul Karim. Itu senarai 21 lumba. Tadi saya katakan Abdul Afendi Hadi akan bermula tadi pada barisan belakang sekali dan ini adalah tugas yang berat. Walaupun kita banyak kali dah tengok dan bagaimana pelumba yang dari belakang boleh ke depan. Segalanya bergantung pada perlumbaan dan jika perlumbaan di lintas sepang, lintas lebar dan ada lurus yang panjang, mereka ada banyak racing line boleh pilih. Tapi di sini litar yang agak kecil dan ini tugas yang berat, bukan kata mustahil, berat untuk Abdul Afendi Hadi untuk lakukan, tapi dia boleh lakukan, bukan tidak boleh lakukan. Dan ini berikan semangat kepada Abdul Afendi Hadi untuk meluncur ke depan pada awal perlombaan ini. Terutamanya di pusingan yang pertama, dia perlu menempatkan dalam kedudukan terbaik. Lebih lagi perlu menempatkan dalam kelompok hadapan jika mahu memberikan cabaran untuk mendapatkan dan terus memberikan tentangan kepada Zuhelmi untuk penguasaan keseluruhan kedudukan pelumba. Jadi menariknya di sini kerana kita tahu Syafiq sebagai kita kongsikan tadi, dia akan bermula di hadapan kerana kalau kita imbas pelumba ini Syafiq Ashraf di Terengganu pusingan keempat, dia di podium di kedudukan yang kedua. Jadi sesuatu yang akan lebih mendebarkan menuju pelumba pusingan yang ke-7 yang akan kita saksikan nanti. Yazid yang bermula tadi barisan yang kedua, tapi macam seperti yang Azlan katakan tadi bahawa dalam perlombaan sebelum ini pusingan yang ke-6 kita lihat bagaimana pelumba mulai memberikan cabaran, tapi Zulhimi Yazid yang menang dengan Azrul Afendi Hadi tempat yang kedua. Dan ini juga keputusannya pada perlombaan pusingan yang keempat di litar ini. Dan pada perlombaan yang kelima baru kita lihat kedudukan itu terbalik dengan Azrul Afendi menang, Zulhimi Yazid di tempat yang kedua. Jadi memang tak arah pada kedua pelumba ini persaingannya, walaupun pada kedudukan petak yang sangat jauh dan berbeza sekali, tapi segalanya bergantung di awal perlombaan. Melepasi selekoh pertama ketika semua pelumba akan menyerbu untuk masuk pada selekoh ini di awal perlombaan nanti dan untuk berbagi kedudukan. Kerana ada 10 pusingan saja, jika ketinggalan di belakang sedikit untuk mengejar, selepas itu agak sukar. Dan terlebih lagi jika pelumba depan berjaya untuk melarikan diri. Baiklah, mereka bermula bersedia untuk dilepaskan sekarang. 10 pusingan. Lepasan yang sangat penting untuk kita melihat siapa yang akan meluncur untuk berada depan Syafiq Ashraf antara tumpuan. Dia bermula dengan baik. Perhatikan juga Zuhelmi tidak mahu ketinggalan, tetapi dia berada di kelompok di belakang sedikit. Namun Alif Imran yang sempat untuk mengambil seleko yang pertama untuk mendahului line-line pelumba. Yang penting untuk seleko yang pertama, kesemua nombor 1 pelumba dalam keadaan baik untuk memberikan cabaran dalam satu kelompok yang besar setakat ini menuju 2 seleko yang pertama. Kita akan lihat pada kedudukan di mana mereka sampai nanti untuk kita dapat tentukan kedudukan 98 dan nombor 19. Dua pencabar kejuaraan bagi musim ini. Tapi di depan nombor 1 Alif Imran Ahmad Uzni yang masih tahankan kedudukannya walaupun dia bermula dari petak yang kedua. Di belakang lagi Syafiq Ashraf turun sedikit di belakang dan kita lihat di 19 yang mula untuk mengorak langkah. Azrul Afendi Hadi akan lintas 1 demi 1. Nombor 1 masih lagi di depan. Nombor 3 tempat yang kedua Alif Imran, Syafiq Ashraf, Aiman Hafiz Syahrir, Haizil Hadi. Zulhimi Yazid kekal di tempat yang kelima, bermula dari petak yang kelima. Sementara kedudukan di belakang nombor 19 naik nombor 14 Azrul Afendi Hadi. Dia naik tempat yang ke-12 selepas tamat 1 pusingan. Ya, awal lagi Azrul Afendi mahu memberikan cabaran dan pastinya kalau kedudukan ini kita lihat dia begitu agresif, dia akan terus berubah untuk mendaki satu persatu kedudukan. Tapi di hadapan ini kita lihat persaingan masih lagi terbuka, masih lagi awal, ada 9 pusingan. Alif Imran di depan dekat Syafiq dalam kedudukan ini juga di hadapan Zuhelmi perlu menggunakan peluang ini
dia perlu berada dalam kelompok hadapan. Tidak boleh membiarkan ada dua kelompok yang akan dibahagikan dalam di hadapan ini. Kita lihat Azrul sudah pun datang, Hanmi. Ya, Azrul yang di hadapannya Zarik Osman dan Arfiq Hilman untuk dia melepasi dua pelumba ini yang berada di hadapannya sekarang. Azrul di tempat yang ke-12 kekal pada kedudukan ini untuk mengejar Zarik dan Arfiq Hilman. Lagi lama dia tersekat di belakang, lagi jauh Zulhimi Yazid akan berada di depan. Ada satu kemalangan yang berlaku saya rasa, tapi tidak nampak di hadapan. Sekali lagi Alif Imran yang masih lagi mendahului perubahan, tapi lebih kita saksikan di mana kedudukan 98 dan 19. Dua pelumba ini tadi Zulhilmi berada di tempat yang ke-5, dia kekal pada kedudukan ini. Ada satu kemalangan yang berlaku. Kawalan di bahagian belakang yang terjatuh. Pelumba dan pencabar kejuaraan masih lagi meneruskan perlumbaan mereka, dan 93 itu adalah Aras Firdaus. Di hadapan masih lagi 2 pelumba ni, Alif Imran dan Syafiq Ashraf Zamzam yang bersaing 1 dan 2. Seorang lagi pelumba. Terbakar. Ini adalah Zikri Iskandar. Bukan. Alright, ada refleks kerana ada kebakaran pada motosikal, jadi perlumbaan dihentikan. Sekarang ketika mereka telah pun menyabitkan 3 pusingan kerana tadi ada kemalangan yang menyebabkan motosikal dah terbakar. Jadi untuk keselamatan yang paling utama bagi kesemua pelumba, jadi perlumbaan akan dihentikan. Red flag, bendera merah. 81 yang terlibat adalah Zikri Iskandar Azhar. Dia okey, motosikalnya tadi yang kita lihat terjatuh dan terbakar, dan red flag sekarang. Sementara kita nantikan perlumbaan akan disambung semula dan menunggu arahan daripada race control mengenai bagaimana perlumbaan ini akan disambungkan. Dan pada kedudukan 1 pusingan, 1 lap ke belakang untuk menentukan kedudukan mereka yang akan kembali semula pada kedudukan grid, saya percaya, untuk mereka menyambung menghabiskan perlumbaan ini. Dan ini Lan memberikan peluang kepada Zulhilmi Yazid dan juga Azrul Hafendi Hadi untuk peluang kedua, kerana mereka sekarang ni, tapi Zulhilmi bermula dari petak yang ke-5 juga, tapi bagi saya percaya pada kedudukan Azrul Hafendi, dia jauh di depan, bermula daripada ke-19 di awal perlumbaan tadi. Tadi dia sempat selepas 3 pusingan, 3 lap, Azrul naik kedudukan ke-9. Jadi sebagaimana Hamid kata, ini peluang kedua, dan kesemua pelumba perlu menggunakan peluang ini untuk membuktikan kedudukan yang terbaik menuju berbaki. Kalau ikutkan ada 7 pusingan, kesemuanya 10 pusingan yang perlu diharungi oleh setiap pelumba. Jadi agak mendebarkan untuk perlumbaan Pro Am Cup pusingan yang ke-7 ini, dan penonton sememangnya setia untuk menyaksikan perlumbaan yang kedua untuk pusingan ke-7 yang telah pun berlangsung. Ya, kerana perebutan kejuaraan masih lagi terbuka antara kedua pelumba di depan, antara Zulhilmi dan Azrul Hafendi Hadi. Kalau kita lihatkan pada dari awal musim ini, pemenang perlumbaan pertama adalah Alif Imran sebenarnya. Alif Imran yang menang perlumbaan yang pertama. Tapi selepas itu kemenangan di antara Zulhilmi Yazid dan Azrul Hafendi Hadi. Pusingan yang kedua dimenangi oleh Azrul Hafendi Hadi, ketiga oleh Zulhilmi Yazid, keempat Zulhilmi Yazid, kelima Azrul Hafendi Hadi, dan keenam oleh Zulhilmi Yazid. Dan bagi kedua-dua pelumba ini, sebab itulah perbezaan mata mereka tidak jauh, cuma sekali. Zulhilmi hanya mengutip 3 mata pusingan yang kedua, sementara bagi Azrul Hafendi mengutip 10 mata pusingan yang ketiga. Selebihnya mereka pada kedudukan yang baik dalam perlumbaan, dan kelebihan kepada Zulhilmi Yazid kerana dia menang 3 perlumbaan yang membolehkan dia berada di depan Azrul Hafendi Hadi. Kita akan nantikan perlumbaan akan diteruskan semula. Ini ada masalah pada Arfiq Hilman dengan motosikalnya. Arfiq yang bermula di petak ke-12. Kita kerana mereka akan mengatur pada kedudukan grid sekarang ini. Berdasarkan, saya rasa kalau ikutkan
satu pusingan ke belakang sebelum tamat, sebelum red flag tadi, satu pusingan sebelum itu. Jadi itulah kedudukan grid mereka dan itu berlaku, dan nombor 19 Azraf Hadi akan membaiki kedudukan gridnya. Tapi kita nantikan antara Malaysia menentukan petugas-petugas menentukan kedudukan grid. Arahan diberikan pada race control untuk mereka menyambung semula perlumbaan yang selepas tamat 3 pusingan. Kita menunggukan bagaimana arahan terusnya diberikan. Ada 5 pusingan lagi saya diberitahu untuk mereka menamatkan perlumbaan. Kedudukan grid akan berdasarkan pada ketika mereka sebelum perlumbaan dihentikan tadi, dan sekarang kita nak menyusun untuk kedudukan grid baru bagi perlumbaan ini, Lan. Ya, kalau berdasarkan kedudukan yang terbaru ini, lebih menarik ialah Azrul Effendi, kerana pada awal dia bermula di petak grid 19, kemudian dia akan naik sekarang ini di kedudukan 9 berdasarkan di pusingan terakhir tadi. Jadi akan ada perlumbaan yang lebih menarik dan lebih mendebarkan, terutamanya peluang kepada Azrul Effendi. Dia perlu menggunakan peluang ini, Harmi, untuk mendapatkan kedudukan lebih baik untuk terus memberikan saingan kepada Zuhailmi. Zuhailmi kekal di kedudukan yang kelima dan akan bermula di petak paling hadapan, ialah juga tak banyak beza, iaitu antara Alif dan juga Syafiq. Lap yang terakhir tadi Alif Imran yang mendahului Syafiq Ashraf, diikuti dengan Aiman Hafiz, Haizil Azri, Zulhelmi, Arash Fidaus, Alaf Harun Nizan. Dan yang menarik ialah Azrul Effendi Hadi, nombor 19, akan bermula di petak 9. Ya, itu kedudukan grid baru selepas disusun kembali. Dan seperti biasa dalam perubahan peraturannya ini adalah prosedur untuk permulaan restart prosedur. Mereka akan lakukan satu commission lap kembali kepada kedudukan, dan untuk mereka menghabiskan perubahan itu adalah dalam perlumbaan prosedur yang telah pun ditetapkan. Dalam mana-mana perlumbaan pun begini, mereka tidak boleh terus berlumba. Mereka akan lakukan satu commission lap kembali pada kedudukan grid baru mereka ini, dan baru mereka menyambung 10 perlumbaan berdasarkan pada baki, berapa baki yang tinggal untuk perlumbaan ini, atau diberikan arahan oleh race control untuk baki pusingan perlumbaan. Dengan pusingan untuk mereka menamatkan perlumbaan, itu bahagian yang telah pun diberikan, arahan yang diberikan untuk menghabiskan perlumbaan. Dan seperti tadi Adlan katakan, ini memberikan cabaran baru kepada Azrul Effendi Hadi dan Zulkifli Yazid, peluang untuk mereka mengejar pelumba-lumba di depan. Kerana pada kedudukan tadi ketika tamat, Azrul Effendi Hadi ketinggalan di belakang 7.7 saat di belakang Alif Imran pendahulu. Dan sekarang kita ada permulaan yang baru, jadi yang tidak dikira lagi pada kedudukan tadi. Malahan kelebihan 7 saat ni telah pun dipadamkan, dan ini memberikan peluang kepada Azrul Effendi Hadi untuk dia mengejar pelumba-pelumba di depan. Jadi peluang itu perlu digunakan bermula di pusingan yang pertama, sebaik dilepaskan semula nanti 5 pusingan, yang mana Azrul Effendi juga telah buktikan pada awal perlumbaan yang dilakukan tadi bahawa dia sebaik pusingan awal bermula dia terus mengejar untuk menempatkan dalam kedudukan yang lebih hadapan. Dari belakang dia datang hinggalah berjaya menempatkan kedudukan yang ke-9. Jadi sudah pun dilepaskan. Di awal ini kita lihat meluncur laju adalah Syafiq Ashraf, tidak mahu melepaskan peluang. Tetapi Zulhelmi dalam kedudukan kelompok hadapan, Harmi. Ya, Zulhelmi yang nampak bermula dengan baik tadi untuk mengejar 19. Azrul Effendi Hadi juga sekarang berada betul-betul di belakang pendahulu, kumpulan pendahulu maksud saya, dan ini peluang untuk mengejar. Dia 2 motosikal di belakang di belakang Zulhelmi, dan Zulhelmi juga sekarang dia bergerak pantas untuk mengejar pelumba di hadapan dengan Alif Imran, Syafiq, Aiman Hafiz Syarif masih lagi pada kedudukan 1, 2 dan 3, dan kedudukan rapat di awal perlumbaan bagi 5 pusingan. Tempat sekiranya ini berikan kelebihan pada Zulhelmi sekarang ni yang berada di tempat yang pertama. Dalam keadaan yang mereka terus jatuh.
Sayang juga terlibat di sana tu Haizat Azri. Kelompok hadapan ini pasti akan berubah, kerana kita lihat pelanggaran ini akan memberikan peluang secara tiba-tiba kepada Azrul dan juga Zulhelmi. Dalam kedudukan ini secara tiba-tiba hari ini berubah. Dua pencabar berada di hadapan, Zulhelmi, Azrul Effendi, Syafiq juga dalam kedudukan 3 terbaik. Alif Imran, Syafiq, Ashraf dan juga seorang lagi pelumba tadi, Hafiz Syaril saya yang terlibat. Dan ini berikan kelebihan pada Zulhelmi dan Azrul untuk berada pada kedudukan 1 dan 2. Dan pada kedudukan untuk kedudukan keseluruhan 1 dan 2, dan mereka sekarang ni ada gap sedikit, tapi ada 4 pusingan untuk Azrul Hadi mengejar Zulhelmi Yazid yang berada di tempat yang pertama. Perbezaan antara mereka 2 saat ditinggalkan gap antara kedua pelumba. Sementara di belakang dia menoleh di belakang melihat di mana kedudukan lain-lain pelumba. Syafiq Aiman, kata saya berada di tempat yang ketiga sekarang ini. Tapi 2 pelumba ini yang tadi dari awal kita berikan perhatian tumpuan kerana mereka adalah pencabar keseluruhan. Dan sekarang ini 1.5 saat Azrul Effendi mengejar kedudukan Zulhelmi Yazid. Sementara di belakang perebutan di antara Aiman Hafiz Syaril masih dalam perubahan, maafkan saya, dia berada dalam perubahan. Aiman Hafiz Syaril bersama dengan Zarik Rosman, Aras Firdaus, Syafiq Aiman, Badrul Kamal Adil. Itu adalah perebutan mungkin lebih sikit dalam kedudukan yang ketiga. Tapi di hadapan itu kita dapat saksikan Zulhelmi, Azrul Effendi akan terus selesa di hadapan. Kalau keadaan itu berlaku, kemungkinan keseluruhan untuk pengutan mata juga akan terus kekal milik Zulhelmi Yazid. Setakat ini kita lihat begitu selesa Zulhelmi, Azrul, kemudian di sini ada 4 pelumba. Ini adalah gambaran di penghujung nanti ialah perebutan kedudukan tempat ketiga, membabitkan 4 pelumba ini yang masih diketuai oleh Aiman Hafiz, Zarik, Osman, Arash dan juga Syafiq. Di belakang ialah 58, maksud saya itu Syafiq Aiman. Ya, ini ada perebutan untuk P3 yang diberikan perhatian. 1 dan 2 nampak agak selesa. Cuma sekarang ni Azrul Effendi nampaknya 1.6 saat bertambah dia ditinggalkan oleh Zulhelmi. Zulhelmi semakin laju di depan dengan catatan terpantas tadi dilakukannya di Litar 53.274 saat pada perlumbaan yang disambung semula. Sementara di belakang 1, 2, 3 dan 4 pelumba ini bersaing untuk menekan tempat yang ketiga, tempat terakhir di atas podium. Yang sekarang ini Aiman Hafiz Syaril sama dengan Zarik Rosman, Aras Firdaus dan Syafiq Aiman, Badrul Kamal Adil. Di depan adalah nomor 16 Aiman Hafiz Syaril yang sekarang ini mengetuai, dia memimpin kumpulan. Ada 4 pelumba perebutan untuk tempat yang ketiga. 2 pusingan lagi untuk ditamatkan. 2 selekor terakhir untuk pusingan yang kita perhatikan. Meluncur laju Aiman meninggalkan 3 pesaingnya. Ada jarak di sini, namun di belakang masih lagi mencuba Zarik Rosman. Arash berubah kedudukannya. Zarik naik kedudukan keempat, bermaksud dia berada di belakang Aiman Hafiz yang mahu mendapatkan kedudukan terbaik. Inilah pusingan terakhir. Semakin selesa Zulhelmi, Azrul Effendi juga di kedudukan kedua. Lebih menarik 4 pelumba ini. Peluang mereka separuh untuk menamatkan lap yang terakhir di sini. Selekor 6 percaya dilepasi, masih diketuai oleh Aiman. Zarik di belakangnya begitu rapat. Mereka cuba memberikan tentangan di sini. Zulhelmi semakin jauh dan semakin selesa. Azrul Effendi juga di sini. Kita perhatikan 4 pelumba ini kekal. Tidak ada perubahan walaupun sengit diasak oleh Zarik Rosman. Aiman Hafiz masih di hadapan untuk kedudukan tempat ketiga. Zulhelmi sudah pun tiba untuk memenangi pusingan ke-7 diikuti dengan Azrul Effendi, tetapi kedudukan tempat ketiga yang sengit dan kekal milik Aiman Hafiz yang berjaya mengekalkan momentum untuk memimpin Zarik Rosman. Arash Firdaus terpaksa akur di kedudukan yang kelima. Begitu juga dengan Syafiq Aiman di tempat yang ke-6. Dan bagi perlumbaan Pro M PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir di pusingan yang ke-7 ini, Muhammad Zulhelmi Yazid menangi perlumbaan. Azrul Effendi di tempat yang kedua. Muhammad Aiman Hafiz Syaril tempat yang ketiga. 4 Muhammad Zarik Rosman. 5 Muhammad Aras Firdaus. 6 Muhammad Syafiq Aiman, Badrul Kamal Adil. 7 Muhammad Arfiq Hilman, Muhammad Anan. 8 Suhairul Suhaizat. 9 Syarifudin Samsudin. 10 Irsyad Hamidi. 11 Muhammad Syahrizal Kasmiran.
12 Anwar Adam Muhammad Sobani, 13 Muhammad Nur Taufik, 14 Muhammad Alaf Khairul Nizan, 15 Muhammad Syamim Aiman Mahdi, 16 Alif Imran Ahmad Husni, 17 Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam, 18 Aizil Adri Hadi, 19 Khairul Firdaus Kazim, 20 Zikri Iskandar Azhar, 21 Kamarun Abdul Karim. Perlumbaan bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup Prix Pusingan yang ke-7. Dari peringkat awal, kita tadi berikan tumpuan kepada Zulkifli Yazid nombor 98 dan juga Azrul Afendi Hadi nombor 19 untuk perebutan keseluruhan. Azrul Afendi bermula di petak ke yang ke-19 dan berada jauh di belakang, tapi ini adalah 3 pelumba ini yang terjatuh. Ini adalah ketika pelumba dari sambung semula tadi dan 3 pelumba di hadapan yang terjatuh dan memberikan peluang pada Azrul Afendi Hadi untuk berada di belakang Zulkifli Yazid. Tapi kelebihan Zulkifli Yazid 1.5 saat di depan dengan kelajuan yang dilakukannya oleh Zulkifli Yazid juga baik dan untuk mengekalkan dengan 3 pusingan lagi akan tamat. Dan itu kelebihan pada Zulkifli Yazid yang mengekalkan momentum konsisten dengan kelajuan yang ada. Sementara di belakang adalah di antara Aiman Hafiz Syaril, Zarik Rosman, Aras Firdaus dan Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil berebutan untuk tempat yang ketiga yang akhirnya dia berjaya kekal kedudukan ini. Cuma sekarang ini kita lihat di bahagian hadapan, 2 pelumba tadi yang telah pun tenang, tidak diganggu oleh pelumba bersorangan 1, 2, cuma 3 saja yang diberikan perhatian khusus kerana perebutan untuk mereka merebut tempat yang ketiga. 1, 2 Zulkifli Yazid, 2 Azrul Afendi Hadi dan 3 Muhammad Aiman Hafiz Syaril. Kita lihat kembali pada kedudukan keseluruhan 136 mata untuk Zulkifli Yazid. Azrul Afendi Hadi tempat yang kedua, kekal kedudukan 1 dan 2 ini dengan 123 mata, bermakna 13 mata sekarang Zulkifli Yazid di depan Azrul Afendi Hadi. 3 Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil dengan 67 mata, Khairul Firdaus Kazim tempat yang keempat 63 mata, 5 Afiq Hilman yang mempunyai mata kelima tertinggi. Kedudukan 8 yang terbaik kita lihat tadi. Sementara kita akan menyaksikan podium bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir. Tempat yang ketiga Aiman Hafiz Syaril yang berjaya memenangi pertarungan perebutan tempat yang ketiga tadi bersama dengan Zarik Rosman, Aras Firdaus, Syafiq Aiman. Tempat yang kedua Azrul Afendi Hadi dan pemenang perlombaan kali ini Muhammad Zulkifli Yazid. Kemenangan yang keempat bagi Zulkifli. Aiman Hafiz Syaril berada di tempat yang ketiga. Dia sekali tempat yang kedua, kemudian yang ketiga menaiki podium yang keduanya. Azrul Afendi Hadi pula menaiki podium buat kali yang keempat, hanya sekali menang pusingan yang kelima. Ini kemenangan untuk Zulkifli Yazid pada pusingan yang ketujuh. Okey, kita telah menyaksikan 2 perlumbaan. Kita ada lagi baki 5 perlumbaan yang kita akan saksikan pada jam 2 petang nanti. Dan daripada anda semua, kita akan berehat seketika sekarang.
kita akan kembali kurang dari 1 jam untuk menyaksikan baki 5 lagi perlumbaan pusingan yang ke-7 ini. Kita jumpa lagi nanti. Tahniah Zuhaimi, sekali lagi anda buktikan anda adalah yang terbaik dan kita melihat anda bermula di sini bukannya mudah dari segi latihan bebas, kemudian kelayakan sehinggalah perlumbaan tadi, rezeki di penghujung selepas disambung semula. Okay, pertama kali saya nak ucapkan syukur Alhamdulillah untuk rezeki kali ini. Family saya, wife saya, kawan-kawan yang semua support, apa tu ayah yang tak jemu-jemu buat yang terbaik untuk saya. Tough weekend kita boleh cakap. Daripada Jumaat kita okey, kita ada pace yang sama dengan round lepas, tapi kita agak struggle dengan motor lah. So di mana saya push maksimum untuk dapatkan time round 4 hari tu. So syukur Alhamdulillah, saya tak apa-apa masa qualifying jatuh semalam. Kita build up balik untuk hari ni. Untuk start tadi memang struggle, saya dekat nombor 5, saya lama dengan belakang. So ya, apa jadi saya pun tak tahu dengan belakang, so saya just push to limit. Ya, Alhamdulillah rezeki untuk kali ni. So terima kasih semua. Alhamdulillah selesai 7 pusingan Zuhaimi, tapi kita tahu ada 3 pusingan lagi. Jadi mungkin cabaran itu lebih mencabar untuk anda. Kita lihat setiap pelumba sudah pun ada peningkatan untuk memberikan tetangan kepada anda. Kita boleh cakap daripada round 1 sampai 7 memang ada improvement daripada semua orang. Kita tahu spek baru tahun ni. Orang pun masih mencari. So kita orang pun takkan duduk diam juga. Kita akan cari sebab diorang pun makin bagus, motor pun makin laju semua. Kita tengok dari segi time semalam 4 ke 5 rider yang time less than 1 second. So kita baki 3 round kita akan for sure buat yang terbaik. Kita akan push harder untuk tangkap nanti, insyaAllah. Tahniah dan good luck untuk next round. Mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.